Buka je. Okay. So, siapa buat backtest? Siapa ada buat backtest? Belum ada, baru homework aja, Sir. Enggak. Yang hantar homework siapa? Dia Jabu. Kenapa? Dia Jabu kan yang hantar homework? Iya. Hantar pagi tadi. Cepat Betul. Okey, sekejap. Sekejap Okey, ni kita kena sentiasa ingat ni. Yang ni tak boleh. Jangan ambil kat tengah-tengah. Oh. Okey. Tengah-tengah ni ini Engulfing. So harga tertinggi dan terendah tu itu adalah yang pattern first reversal tu. Okey. So yang tengah ni tak boleh ambil daripada sini. Tak boleh. Dia kena ambil daripada sini. Resistance ni kan. Ni zone dia. Okay, dia tak boleh ambil daripada sini. Okey. So syaratnya engulfing itu ada yang tertinggi atau terendah ya? Betul. Dia tertinggi yang terendah ni, dia macam sekejap saya tunjuk satu. Okey, contohnya okey, contohnya macam ni. Contohlah yang ni adalah resistant. Yang ni adalah resistant juga. Okey, tapi macam mana nak tahu yang ni adalah turn, yang ni pun adalah turn. Tapi kalau kita tengok dalam satu screen ni, yang ni adalah yang paling tertinggi. Ya. Yang ni ada nombor 2 kan? Okey, tapi macam nak tahu yang ni yang paling tertinggi? Kita tengok dalam screen je. Tapi jangan buka skrin yang besar macam ni. Kalau skrin dekat komputer ni dia memang akan nampak semua. So bila semua ni kita akan pening. Okey, yang ni ada resistant, yang ni ada resistant. Ni resistant, ni pun resistant. Resistant. Banyak sangat resistant. Okey, so kalau boleh, kalau dekat PC ni, zoom yang paling dekat tu. Zoom yang paling dekat, okey, kita tengok kat sini je. Okey, kat sini adalah yang paling tertinggi. Okey, bila dah pecah, baru kita ambil engulf. Okey? Sebab saya kalau nak identify dia punya yang tertinggi tu, biasa saya memang akan tengok dekat screen phone je. Saya tak akan tengok kat PC. Kalau PC ni saya untuk entry dan close je. Untuk cari setup saya akan cari dekat phone ataupun iPad. Okey, itu satu. Lepas tu ya, macam ni. Yang ni kita nampak yang paling tinggi kan. So betul lah, jadi kita makin sebab dah ada breakout. Okay, yang ni boleh ambil tapi ni boleh ambil tapi untuk yang ni, shadow ni je. Ya, okay? Betul. Maksudnya shadow itu aja. So yang ni dah tak flash dah. Dah tak flash. Sebab dia dah ada ni shadow ni. Ya. Sini shadow dah. So ini dah tak flash. Boleh sell kat sini tapi untuk short saja. Tak boleh untuk long. Okay, lepas tu next. Okay, yang ni satu lagi. Okay, kita kena ingat tau, shadow ni kalau nak breakout, dia mesti kena pecah ni. Yang terendah. Okay, so dekat sini dia tak pecah. Oh, iya salah. Okay, yang ni dia tak pecah yang ni. Yang pecahkan dia adalah yang ni. Ini adalah thin breakout dia. Okay, dia pullback baru kita sell. Okay. Okay. So yang ni dia punya pecah untuk yang ni. So yang ni adalah setup daily. Okay, tapi yang shadow ni mungkin dekat H4 kita akan nampak dia punya structure yang macam ni. Mungkin dekat H4. Okay, yang ni mungkin setup H4. So setup daily ni dia belum datang lagi. Mungkin yang ni lah daily punya kan kita nak sell. Okay. Okay, lagi. Yang ni okay. Yang ni kita nampak yang paling terendah. Okay, sebab dia dah pecah. Ini dah pecah. Okay, lepas tu ni okay betul. Tapi tak datang lagi. Okay. Lepas tu yang OHLC semua betul. Ini semua betul. Tak ada satu pun salah. Okay, thank you sir. Okay.
Okay, sekejap. Siapa nak volunteer buat backtest? Sebab siapa dapat dia untung, saya akan betulkan. So siapa tak nak, dia rugi. Boleh. Siapa nak buat live backtest apa yang kita belajar semalam? So kita dapat share dengan yang lain. Saya boleh. Okay, masuk share screen. Okay, masuk. Nggak bisa. Yang di satu-satunya, Bang. Belum bisa share screen. Try lagi sekali. Kejap, saya tak stop share, sorry. Okay, try Saya lagi ada sekali. 2. Yang di Javu handsome. Bukan yang super handsome. Handsome, kalau handsome belanja lah muka. Okay, first, deja vu, buka dekat M15 lah, buka yang hari ni punya. Okay. Hari ni punya. Okay, dekat sideway tu ada terlalu banyak setup. Okay, sekarang ni. Tapi tak berani masuk. Kenapa tak ada? Belum tahu, kan belum selesai coaching. Okay, try cari yang ada breakout 2 kali, lepas tu explain, lepas tu tak marking. Macam mana nak marking engulf tu yang ada ISL. Okay. Tengok je hari ni. Okay, zoom sikit bagi nampak candle. Tak kisah sell atau buy, mana-mana pun boleh. Okay lah, buy lah sini. Okay, boleh. Tarik. Kita beri garisan. Okay, cantik. Ini yang bagus. Kita hapus ini. Okay. So di sini ada AST sebelah. Okay. Nggak usah ditulis ya. Pokoknya ini AST sini. ISL. Sini pasar malam. Betul, ini pasar malam semua belakang tu. So kita akan focusing on buy di zone ini. Nah, cuman yang mana ini gimana cara menentukan entry yang ini yang kita belum tahu. Okay, dekat mana dia punya first breakout? Breakoutnya ini breakout 1. Okay, 2 mana? Ini 2 je. Ini 2. Ini 2. Ini. Betul lah? Okay. Okay, sekarang ni dia breakout, pullback, kita buy. Banyak sini. Ya, gimana dapat yang di sini ini yang belum tahu. Okay, first price yang masuk dia yang mana? Candle dia yang mana? Masuk yang ini. Yang ni kan? Ya. Okay, so ini adalah kita punya first entry. Okay. Okay, sekarang ni deja vu tarik daripada sini, bawah ni, sampai sini berapa pip? Cuba tarik dulu. 20. 26. Sorry. 26 pip. Ya, 27 lah. 27 pip. Okay, ini sampai sini berapa pip? 14. Okay, risiko dia dalam 14 pip. Dia punya reward tadi berapa? 27. 27 pip. 1/2 kurang sikit. Okay. Buka M5. Satu time frame bawah dia. Okay, kat mana kita entry tadi? Mana tadi kita entry? Okay, yang ni. Yang ini. Kan? Okay, sekarang marking yang dekat sini, yang ada ISL. Yang ini. Okay. Okay, cap. Ini. Dah. Okay. Sekarang ni, dekat sini, boleh sell ataupun tak? Boleh lah. Kenapa boleh sell? Ini ada 2 breakout. Okay, yang ni sebab dia ada breakout dekat M5 punya structure. Ya. Okay, yang bawah ni tadi setup apa? M15 kan? M15. M15 setup pun setup breakout. Ya. Okay, betul?
Okay. Betul. So dia naik ni, kenapa dia turun? Sebab yang ni adalah roadblock dekat M5. Okay. So daripada bawah ni, Okay. ini first TP kita. First TP dalam zone ni. Okay. Tapi biasa saya, kalau nak TP saya akan ambil yang paling bawah ni. Yang paling selamat. Sebab ini kita tahu kat sini ada roadblock. Kita tak boleh expect dia terus pecah. Tak boleh. Sebab dia ada blackout 2 kali. So blackout 2 kali macam mana sekalipun dia kena siapkan. Dia kena siapkan harga tu. Baru dia boleh sambung turun ataupun dia sambung naik. Okay. Okay. Lepas tu sekarang ni kat bawah ni kita tahu dia adalah zone M15. Atas ni M5. Sorry. Sekejap. So, ni atas ni M5. Okay. So yang ni sampai sini buka M1. Buka M1. Tu. Okay, buka M1 dekat mana kita entry sell tadi? Okay. Okay, zoom. Zoom. Yang ni zoom. Okay, zoom kat situ. Okay, sekarang ni marking kat sini. Sebab ada structure breakout. Marking je. Siap. Ini lebih dari 2, dia nggak lebih ini gimana? Yang mana? Ini sini ya berarti markingnya ya? Betul. Oke. Okay, marking tu. Dah. Beda warna biar nggak bingung. Oke. Okay. Tadi kita sell kat ni, atas ni sell kan? Okay, lepas tu kira dia sampai sini berapa? Zone ni je. Jangan sampai bawah, sampai sini je. Tujuh 17 pip. 17 pip. Mhm. Okay, 17 pip 17 pip. Ni M5 tau. Ni M5. Okay. So, bila sampai sini, tahu dah ada backup. Ini dia punya pullback untuk M1. So, bila pullback untuk M1, kat sini nak buy tak? Nak buy tak kat sini? Boleh. Let's say lah yang tak ada kan. Korang pun tak tahu yang ni apa yang akan jadi. Kat sini nak buy tak? Nak buy tak? Iya. Kenapa nak buy? Oh, Kenapa ini nak kan buy? breakout sini. Setup Okay, yang betul. ini. Okay. Okay, Breakout ingat back entry. Okay, betul. Okay, tadi kita start dengan M15. Kan? Lepas tu kita TP dekat M5. satu time frame bawah, dekat M5 kan? Ya. Okay, lepas tu kat M5 ni ada setup. Lepas tu kita pun TP dekat M1. Ya. Okay. Tapi nak entry kat M1 ni, janganlah. Kita kena balik kepada M15 balik. M15. Yes. Tapi kalau zone M1 ni, dia dalam M15 tadi, Ya. tak apa. Boleh je masuk. Okay? Boleh je masuk. Okay. Tapi kalau saya, let's say lah macam kita dah masuk kat M5, lepas tu sampai M1 kan. Lepas tu M1 pun kita nak entry juga. Okay, let's say dah ni saya nak buy. Okay, saya nak buy, lepas tu ada satu candle yang pecahkan zone ni. Which is candle yang ni. Okay, candle yang ni dia pecah zone Okay, so saya expect dia akan turun. Ya. Dia akan turun macam tu sebab dia dah pecah kan. Okay, so bila pecah macam ni, saya akan cut loss dekat candle yang ni. Okay, saya akan cut loss dekat candle yang ni. Bila dia masuk balik, saya akan sell. Tapi biasa saya akan sell ni untuk cover saya punya loss yang ni sahaja. Loss tadi. Sebab apa? Sebab yang ni kita counter pada macam mana cakap? Kita counter dengan masa yang cepat. Ni benda ni. Dia tak boleh pull sampai bawah, tak boleh. Okay, tapi kalau nak counter dengan cepat ni, kena counter untuk cover loss tadi sahaja. Tak boleh expect macam kita dapat profit sekali. Satu sebab dia adalah kat sini kita sell low. Sangat bahaya. So kalau sell low ni, kita tak boleh expect yang dia terus turun. Sebab dia dekat support.
Satu lagi kat sini adalah M15 punya zone buy. So nak counter kita punya cut loss tadi macam tu je. Tak kisahlah kita TP dalam 5 pip ke 7 pip ke, tak kisah. Asalkan kita cover kita punya loss. Itu je. Okay? Okay, buka M15 tadi. Okay, buka M15 tadi. Ini tadi yang M1, memang dia dia di dalam zonnya M15 juga sih. Betul, betul. Okey. Sekarang ni okey, ni kita dah entry tadi dekat M15. Lepas tu dia naik, dia turun. Okey, dia turun sebab M5. Okey, lepas tu bila dia turun ni nak buy lagi tak? Baik. Kenapa nak buy lagi? Iya, kan 2 kali. Kan dia naik kan? Dia naik, dia turun. Ya. Nak buy lagi tak? Buy lagi dengan confirm. Ya ke? Okey. Okey, ingat SNR kalau kita marking angle, kita marking angle macam ni. Ya, okey, ni ada ASL lah. Kita marking angle. Biasanya dia akan datang 2 kali. 2 structure ataupun 2 shadow. Shadow ni biasanya dia macam dia masuk, dia gerak. Kalau structure ni maksud dia macam ni. Ni structure. Dia sideways dekat lower time frame dulu. Ini structure. Ini structure. Kalau shadow yang masuk yang macam ni. Dia masuk lepas tu dia tergerak. Dia tak ada nak relax dalam tu, tak ada. Okey? Okey, biasanya kalau yang ni nak masuk high risk. Oh, yang kedua high risk ya. Betul. Dia bukan high risk yang kedua sebab apa? Sebab yang ni dia tak pecah ni. Dia kena pecah ni baru kita confident untuk buy lagi. Okey? Ya. Sebab Tapi dengan zona yang baru ya, kalau pecah itu ya. Macam mana? Misal pecah sampai sini, kita buy-nya dengan zona yang baru di sini nih ya berarti ya. Atau tetap pakai zona yang ini. Yang ni, yang hijau tadi kan dekat M1 kan? Ni support M1. Support M1 kan? Ya. Okey, tapi dekat setup M1 tadi kan dia dah pecah kan? Ya. Okay, dah pecah zone. So bila pecah zone, kita expect dia akan turun lagi. Okey, tapi dalam ni zone M15 buy. Okey. Tapi kita kena expect M1 tu akan turun sampai bawah ni. Ya. Okey, macam tu lebih kurang saya bawa lagi. Kita tak boleh expect dia dekat sini je. Okey, sebab M1 tadi dah pecah. Itu adalah setup M1. So setup M1 tu dah fail. Kalau dia naik pun kita kena ibarat dia fail. Sebab kena disiplin. Okey. Okey, so yang ni kenapa saya cakap dia high risk untuk entry adalah sebab ini kat sini je. Yang ni dia respect yang ni. Dia respect SNR yang ni. Kalau yang ni dia pecah macam ni, at least shadow sikit je. Tapi dia close macam ni. Okay, yang ni okey. Sebab apa dia dah bagi pin. Dia pecah untuk naik ke atas. Okay, tapi yang ni dia tak pecah. So bila tak pecah, dia turun. Bila dia turun macam ni, pecah bawah dia. Kan? So dia nak makin turun lah. Dia nak makin turun. Ya. Okey, ini apa orang panggil yang high low tu. Pak tahu kan? Continuation. Continuous. Dia turun macam tu. Okey, so yang ni high risk untuk entry. Kalau ini saya takkan entry. Takkan entry. Okey, lepas tu dia naik. Dia naik kan? Dia naik ni, dia pecah yang ni. Oh iya, pecah sikit. Dia pecah yang Oh ni iya, kan? pecah itu. Okey, so bila pecah yang ni, dia turun balik dekat tempat M15 ni. M15 ni. Kita buy lagi. Kita buy guna trend line. Oh. Dia yang datang banyak kali ni, inilah baru setup trend line. Nampak ni, saya dah cakap tadi macam ni. Saya ada buy kat sini. Tapi waktu naik di sini sell nggak? Mana? Waktu naik di sini. Yang naik dekat sini, nak sell, apa reason dia? Apa reason nak sell dekat sini? Ini breakout, naik pullback. Tapi high risk ya, karena break pecah sini ya. Ya, kat sini tempat buy ni. Dekat sini pun dah ada structure ni, nampak? Ni first reversal dia. Ni dah first reversal. So dekat sini dah tak boleh nak sell sangat.
Tak boleh lah nak banyak sel. Kalau nak sel boleh tapi kena ada structure yang ni dekat lower time frame. Sebab tu saya cakap, bila dia sampai SNR, kita tak boleh expect dia terus pecah. Tak boleh. At least dia kena respect dulu kan. Kalau dia pecah tu bukan rezeki kita. Dia terus pecah. At least dia sampai SNR, dia kena respect dulu. Kalau ada structure, backup 2 kali. Okay, ingat Tadi saya dah bagi signal lah, tak nak masuk. Okay, lepas tu, mana ya? Tadi kat mana tadi? Kat sini. Kat sini, okay, dia turun. Dia turun. Yang ni by pakai trend line. Okay, yang ni dia naik. Yang dia naik ni, yang ni saya tak ada entry. Yang ni saya tak ada entry. Sekejap, yang ni saya tak ada entry. Yang ni bukan M30 tak? M30. Okay, kejap. Yang ni saya, okay. Yang ni. Yang ni entry. Ni. QM. Ni. Ni dapat saya kat sini tapi saya TP awal ni. Saya tak TP sampai bawah. Okay, lepas tu buka yang 15 balik. Buka yang 15. Okay, zoom sikit. Zoom. Okay, zoom. Okay. Okay, mana zone yang 15 tadi? Sini ya. Saya hapus dulu. Ni kan? Ya, betul. 15 tadi kan? Okay, masuk. 15 candle dia masuk balik. Lama sideway ni. Ya. Boring. Tapi ingat daripada first tadi dia dah buat pattern yang reversal tu. Kat situ dia dah bagi hint yang dia nak naik. Sepatutnya kat sini dia terus naik ni. Tapi dia still sideways, masuk balik kan. So bila masuk balik ni yang orang macam bila dah ada entry kat sini kan, dia goyang kan ni. Takut dia pecah. Yes lah. Tapi kan kalau macam entry sideway ni, kalau dia tak pecah atas, tak pecah bawah, contohnya macam dekat sini lah. Ni sideway macam ni. Dia tak pecah atas, tak pecah bawah. So yang ni let's say lah macam okay, yang ni M15 kan. Okay, let's say lah dekat sini ada setup M5 tapi engulf tu dah pecah. Bila engulf dah pecah jadi engulf fail. So bila engulf fail ni kita nak buy high. Confident kat sini. Contoh. Kita confident kat sini kita nak buy. So bila buy dia turun. So bila turun ni jangan takut. Sebab dia kalau sideway ni dia mesti akan datang balik dekat entry kita. Jangan takut. Tapi kalau nak buat macam ni, nak hold macam ni, dia kena main kat lower time frame. Jangan pakai dekat high time frame. Okay, sebab lower time frame ni at least kita punya margin tu boleh tampung. Okay, macam yang kat sini saya buy tadi. Sebab engulf fail. Ni. Engulf fail. Engulf ni. Okay. Sekarang di S1 ini. Cikgu macam mana nak tahu yang dia akan ambil engulf fail tu? Pakai trend line. Kena pakai trend line. Kerana belum diajar, sabar. Okay. Okay, makin je. Okay. Sekarang dia dalam zone H1. Bukan M30. So, saya pun marking S2 lah. Marking yang ni. Yang merah ni. Okay. Okay, marking S2. Okay, lepas tu yang ni tengok reason kenapa dia turun. Tengok sebelah lagi. Kenapa dia turun? Sebab apa? Sebab ni. Satu. Engulfing fail. Okay, marking. Apa? Marking. Marking engulf fail. So, dia masuk ke tak? Dekat zone. Enggak kena. Ni apa? M30? Hah? M30? Ini M30? Bukan M15?
Sama nggak kena? 15 tengok tak apa. M15 sini. Cuma makin yang kecil. Nggak kena Dia juga. angle fail H4 aku. H4 kan? Hmm. Sebab itu saya TM tidak perasan, tak tahu. Nggak kena juga S4. Di dalam zone H4. Engulfing-nya kan yang Ini bawah. nggak kena mas. Sini kan sampai ini itu belum pecah. Bawah. Sekejap. Pakai yang ini. Kena, confirm kena ini. Yang dia turun. Ini proper kena tapi weak-nya ini. Cuman kan kita markingnya nggak di sini bang. Cuba tengok yang ni. Ni. Cuba buka dekat M30 ke M15 ke, cuba tengok kat sini. Yang ni kat sini. Yang ni area sini, okey. Ni apa yang 15? Okey, makin ni. Cuba makin ni. Second left ya. Okey, makin ni. Okey, tarik line. Okey, yang ni dia dah ambil. Okey, sekarang ni yang ni tunggu jadi angle fail. Okey, ni dia dah fail. Yang ni dah fail, lepas tu dia dah ambil ni. Dia dah ambil. Okey, tengok kat sini. Okey, yang ni sekejap. Mana zone dia? Yang ni eh? Ni dengan ni eh? Ya. Okey, zoom sekejap kat sini. Itu H1. Sekejap eh. Masuk, keluar, masuk. Okey. Sekejap. Okey, sekejap eh. Okey, maki yang kotak tu sekejap yang ni. Yang merah ni. Yang mana? Oke. Tarik kotak je. Tarik kotak je. Tarik kotak. Okey, dah biar. Okey, sekejap. Tarik yang dekat current price sekarang. Okey, yang ni dengan sell. Tunggu dia pecah. Tunggu dia pecah, dia masuk baru buy. Kalau nak sell boleh sell, tak ada masalah. Tapi kita tak boleh sell sebab kan saya cakap tadi apa? 2 structure. So kalau ketiga datang dia bercerai. Ingat tak yang semalam pasal kahwin tu? Kan? So 2 dia dah kahwin. Tapi kalau kali ketiga dia still respect, saya tak entry. Okay? Sebab saya selalu pakai 2 je SNR. Dia akan datang tempat yang sama. So yang ni saya takkan, ataupun saya tunggu dia pecah baru saya akan buy kat sini. Tapi dia boleh jadi macam dia naik, macam ni terlebih sikit kan, dia turun. Boleh je macam ni. Mungkin setup yang ni kita tak perasan. Dia dekat mana. Okay, mungkin ada satu trend line macam ni kan. Macam tu, lepas tu dia kena trend line tu dia turun. Lepas tu, macam kat sini, contoh trend line macam ni kan. Okay, yang ni dah pecah, dah breakout. So mungkin dia turun kat sini dia naik. Macam tu lah, mungkin macam tu lah. Okay, tapi yang ni saya tak entry saya takkan entry. Sebab bawah ni saya ada buy. Sebab saya tak nak sell. Okay. Okay. Ada lagi tak Deja Vu nak ni? Tapi so far saya tengok Deja Vu ni dah perform lah. Okay lah, pasal SNR dah marking tu dah cantik lah. Ada tak try compare engulf biasa dengan engulf yang pakai ISN? Ada compare? Belum ada bang. Ada. Nanti try buat back. Okay? Siap. Okay, siap. Okay, thank you. Ada TM juga nih bang. Mana? Tadi saya buka TikTok ni, tengok Pudin tengah sell. Aku juga lihat itu bang. Siap mati nih. Pudin ada dalam ni. Saya tak kisah pun orang tak nak email saya. Saya steady je. Okay, nak share kat situ ke? Ni, berapa ni? Ini udah pecah.
Ni apa ni? H1. H1 bukan H4? S1. Tidak H4. H4 juga boleh tuh. Boleh tapi high risk. Okey, sekejap Saya nak explain tapi sekejap lagi esok tak boleh explain pula. Enggak Okey, apa-apa, dia- diulang lagi biar makin oke, Bang. Okey, dia macam ni. Okey, setiap time frame yang kita nak entry, okey, contoh SNR dekat H1. Macam tadi kan, kita jabur makin yang ni. Ni H1. Okey, bila kat H1 kita nampak structure dia macam ni. Okey, jangan stop Dekat H1 structure dia macam ni. Lepas tu kat sini ada angle. Okay, lepas tu kita pun buka time frame lain. Let's say lah M30. Ataupun tak boleh. M30 tak boleh. Kita tengok robot dekat H4. Okay, macam sekarang ni lah H4 Okay, dekat H4. H4 punya structure dia macam ni je. Okay, dia tak ada yang tak ada. Okay, bila yang macam ni, H4 ni, dia ada possibility dia terus naik macam ni. Okay, sebab kat H1 kita nampak dia macam ni. Tapi sebenarnya ini adalah noise. Oh. Okay, kena hati-hati. Okay, Yan. Alamak. Tak nak cerita lah. Esok lah. Terpancing. Okay, dia yang betul-betul yang the best lah. Dua Alright. time frame nak entry, dia memang akan ada structure yang ni. Dua yang sama. Okay, cuba buka daily lah. Eli. Okay, tengok price yang paling atas sekali. Yang masa Rusia perang. Oh, waktu perang. Ni. Okay, zoom dekat sini. Daily Okay, break. zoom dekat sini. Okay. Okay, tengok Okay, structure ni, daily ni dia buat macam ni. Sini. Satu yang ni dia macam ni. Betul. Ni ada ni. Ni daily kan? Ya. So, kalau kita nak entry, H4 pun dia kena structure yang macam ni juga. S4 apa weekly, Bang? Kalau daily, Bang. Tadi H1 ke H4? Apa dia? Tadi contoh yang tadi sebelum ini kan ada structure H1 tapi Abang suruh bukanya H4, nggak boleh entry. Okay. Ini daily, Okay. kenapa Okay, H4? Buka weekly. Saya kena marah. Okay, buka weekly. Mana weekly? Ni Hah? Weekly yang ni Daily tu. Ya. Tak nampak Ya. apa. Okay, kita buka H4 lah. H4 ke daily lah. Okay, start H4 lagi. Okay, H4. Mana tadi Ni 2000. Betul ni 2000. Okay, yang ni. Ni dia punya lekuk ni. Ni kat H4. Tadi kat daily pun kita tengok dia ada macam ni kan. Ada. Tapi dekat daily selalunya macam tu je lah. Dia buat base macam tu je. Dekat time atas dia. Tapi dekat H4 dia sideways kat sini dulu kan. Sideways boleh turun. Ini yang paling the best untuk entry. Okay, lepas tu ada satu lagi. Orang tanya saya. Macam ni. Macam ni. Okay, nak ambil zone yang mana? Atas ke bawah? Dia boleh je menjadi macam ni kan. Nak ambil yang ni ke, nak ambil yang ni. Yang satu. So kalau korang sebelum ni trade, macam mana? Ambil yang atas ke ambil yang bawah? Yang duluan, yang bawah dulu. Bawah dulu? Ya. Tergantung closing price-nya. Yang mana ada breakout je. Yang mana ada backup. Betul tu. Yang mana ada backup tu betul. So kalau yang macam ni, yang backup dia kat sini. Okay, ini pun ada backup. So boleh ambil kat sini dulu. Okay, tapi nak ambil kat sini, macam saya cakap, kena check time frame yang lain juga. Dia mesti kena ada structure yang sama. Mesti kena ada dua ni. Okay, kalau daily buat macam ni, H4 buat macam ni, ini high risk nak entry. Sebab apa? Sebab ini adalah blok yang clear. Dia boleh ambil yang atas. Okay, untuk pakai yang macam ni.
Tapi yang the best memang dekat sini. Sebab apa? Sebab kat sini dia punya movement yang laju. Yang tiba-tiba terus momentum ke bawah kan. Sebabkan ni. So bila datang balik, possibility dia untuk turun yang lebih jauh. Okay. Tapi kalau saya memang saya akan ambil yang ni dulu. Saya memang akan ambil yang ni dulu. Okay, kalau kena SL tak apalah, ambil yang atas pula. Ya Tapi kan? boleh. Boleh je entry kat sini pun sampai atas. Boleh je. Tak ada masalah pun. Kan? Sebab kita tahu kan. Jadi mana yang breakout duluan ya, yang diambil ya? Ambil yang mana dia jumpa breakout dulu. So bila dia naik, okay, bila dia naik, dia akan jumpa yang ni dulu. So ambil yang ni dulu. Ambil yang ni dulu. So TP kat sana bawah. Ingat jangan expect dia terus turun. Tak. Sampai kat sini TP je. Okay? Okay. Right. Okay. Okay. Thank you. Okay. Alright. Okay, siapa lagi nak masuk? Tak ada. Kalau tak ada, kita start. Tak ada, Jom. Okay. Start. Jom. Okay, jadi Okay, trend line. Okay, trend line ni adalah tools dalam T4 or MP5. Betul? Trend line ni indikator. Tools So kita panggil sebagai tools dalam kita punya trading. Okay, trend line ni saya guna dia ada dua sebab je. Yang pertama, untuk mengenal pasti sama ada uptrend or downtrend. Siapa guna ni? Ya, Siapa guna yang pertama? Sabta. Saya rasa semua orang pakai. Betul. Okay? Sebab dia nak tahu dia punya trend. Okay, yang kedua adalah untuk dapatkan point of entry, TP and cut loss. Okay. Pakai trend line ni kita tak boleh pakai SL. Tak boleh. Memang tak boleh. Kalau pakai SL, dia akan ambil SL dulu, lepas tu baru dia turun. Ni dia panggil apa? SL Hunter. Okay. So kalau nak entry pakai trend line, tak boleh pakai SL. So macam mana nak tahu setup tu jadi ataupun tak? Adalah tunggu ni. Tunggu candle close baru kita tahu dia bagi duit ataupun dia nak fail. Okay, ingat dua ni. Nanti saya akan ulang balik. Okay. How to setting the trend line. Okay, setting ni saya 100% guna candlestick. Boleh pakai line chart, tak apa, tak ada masalah. Tapi pakai line chart untuk kita dapatkan, untuk kita letak dia punya trend line tu. Macam ni kan. Macam ni untuk letak trend line. Okay, tapi untuk kita entry tu, kita tak boleh pakai line chart. Kita pakai candlestick. Okay. Alright.
First, how to setting the trend line. Okay, first. Okay, so kalau siapa ada handphone kan, siapa tengok dekat laptop tu buka kat handphone. Okay, first, open gray light. Okay, sekejap. Dalam ni, saya padam. Dalam ni, saya tarik trend line ni. Trend line, saya tekan kat sini, tekan kat properties tu. So open yang ni, gray light ni. So kalau kita tutup dia jadi pendek. Jadi pendek. So bagi dia jadi panjang. Panjang ke kanan. Okay. Okay. Ini satu ke kanan. Ke kanan ni untuk kita entry. Let's say lah saya tarik dekat contoh sekejap. Okay, contoh macam ni. Okay, ini point yang pertama, ini point yang kedua. Ini kita punya entry kat sini. Okay. Ini untuk yang rear right kanan. Okay. So setiap tools ni, okay, ni ada rear left. So rear left ni apa kegunaan dia? Siapa tahu? Panjangin ke kiri. Dia panjang kiri tapi apa kegunaan dia? Untuk cek Apa juga kegunaan dia? dari Macam ke kanan kita nak entry kan. Kalau kita pakai rear left ni, apa kegunaan dia? Siapa tahu? TP? Bukan. TP. Kan? Mana boleh TP? Cek gerak ke kanan. untuk memvalidkan trend line itu. Okay. Oh, break. Yeah. Okay, ingat kita belajar SNR. Belakang dia ada apa? Historical kan? Yeah. Trend line ni pun, belakang dia pun mesti ada historical. Dia bukan mesti ada. Dia lebih kepada macam kita nak double check real left ni. Okay. So, contohlah time ni yang ni tak ada lagi. Tak ada kan? Okay. Bila tak ada, dia tengah naik. Dia tengah naik macam ni. Okay. Lepas tu dia buka candle yang ni. Masa dia buka candle ni, kita tarik point 1, point 2. Lepas tu kita nak entry kat sini. Tapi kita tak yakin. So tengok dari left. Dari left dia ada apa? Ada historical. Ada historical. Ada pasar malam dekat trend line ni. Okay. So bila ada pasar malam, ada buyer and seller dekat sini. So kat sini tempat yang kuat untuk kita entry. Tekan. Okay. Tapi macam saya cakap, kalau ada ISL, belakang dia mesti akan ada historical. So tak payah check pun tak apa. So sebab saya tak pakai real left, saya pakai real right saja untuk entry. Okay. So setiap kali pakai trend line mesti kena buka real right. Biar je terbuka. Sebab tu kalau perasan saya punya trend line banyak kesana ke sini kan. Belakang tu dia penuh. Nombor 2, hooking method. Efficiency dia related dengan trend line. So efficiency juga kita pakai candlestick untuk entry. Okay. So cara hooking dia, resistance dia mesti kena ada dekat atas body bullish. Kalau support mesti dekat body bearish. Okay. Maybe before ni tak tahulah siapa kan, tapi maybe before ni ada setengah orang dia guna channel ni, dia tarik dekat shadow. Mungkin ada yang macam ni. Yeah. Tarik dekat shadow kan. Kat bawah pun macam ni tarik dekat shadow. Sebab nak tengok saya. Okay. Tapi cara pakai trend line yang sebenar dan macam mana saya pakai dia dekat, kalau dekat resistance sini, saya letak dekat body bullish. Ni body bullish ni warna putih ni bullish. Ni bullish. Okay. So, kalau kita buka line chart, kita letak cantik dekat atas tu. Okay. Macam mana pula kalau kita salah letak? Biasalah kalau kita terletak dekat body bearish, letak kat sebelah ni kan. Yang ni pun kat sebelah. Apa yang akan jadi? Trend line ni dia akan, dia akan terapung. Nampak? Dia terapung. Yeah.
Okay, sebab trend line ni, kita nak guna dia, dia bergerak 360 darjah. Dia pusing macam ni. So kalau salah sikit je kita letak, nak dapatkan point untuk entry tu, dia boleh lari. Contoh kita salah letak macam ni, terapung sikit kan. Okay, lepas tu, kita nak entry. Contohlah. Contoh okay, sepatutnya kita punya entry kat sini. Tapi disebabkan kita salah letak, kita tak dapat entry sebab dia tak touch. Tak touch. Okay. Lepas tu lagi satu, trend line ni nak guna dia jangan FOMO. Tahu kan maksud FOMO kan? Fear of missing out. Dia macam kalau tak dapat entry dia macam alamak tak dapat entry lah. Trend line ni kalau nak pakai jangan FOMO. Okay. Itu dia sistem letak dekat body bullish. Mesti dekat body bullish, jangan dekat body bearish. Kalau support, baru kita letak dekat body bearish. Betul. Okay. Tapi kalau nak biasakan dia, buka je line chart tak apa. Tapi nak buka line chart tu, dia mesti macam ni. Dia dah buat ni, okay, price tu sekarang dekat atas ni. Dekat sini. Yang ni tak ada lagi. So masa duk on the way turun tu, yang ni kita tarik. Lepas tu terus buka candlestick untuk entry. Okay? Yang untuk entry. Macam tu. Kalau kita trade 100% pakai line chart, dia tak nampak. Okay. Okay, method, resistance and support. Okay, lagi satu. Trend line ni dia ada 3 point. Ini detail saya bagi tahu ni. Kalau tak faham kan tak tahu. Dia ada 3 point. 1, 2, 3. Okay. Point yang pertama ni kita gunakan dia sebagai untuk first structure. Point yang kedua ni abaikan. Sebab point kedua ni kita nak bawa dia ke sana ke sini kan. So abaikan yang point kedua. Point yang ketiga ni kita gunakan untuk structure yang kedua. Barulah yang daripada lepas point kedua ni, yang semua ni semua untuk entry. Dia touch je entry. Touch je entry. Okay. So daripada sini, sekejap. Sini. Okay. Ini satu. Structure dan contoh sini kan. Yang ni. Ini untuk kita punya entry. Okay, sebab tu kita pakai right. Okay, faham Faham. Sebab apa kalau tak pakai direct ni, kalau dia pendek, kita tak dapat point entry tu. Kita macam sekadar tarik dia je kan. Kita tarik dia, lepas tu macam ni pendek je. Takkanlah kita nak letak dia macam ni kan. Letak macam ni. Nampak? So, kadang bila price dia tak sampai, macam ni, dia dah sampai macam ni, dia tak perasan pun dia kena trend line ni. So at least ada yang panjang tu kita nampak lah, oh dah kena. Entry lah. Okay. Sekejap. Sini. Okay, tu okay method Okay, next. Confluence. Okay, confluence. Maksud confluence adalah dua titik pertemuan yang memberi result yang sama. Siapa faham maksud confluence? Faktor pendukung maksudnya. Apa dia? Maksudnya sama confluence itu maksudnya sama-sama saling support gitu. Confluence. Okey, faham. Okey, confluence ni, sekejap saya lukis. Okay, semalam kita belajar apa? SNR kan? Semalam kita belajar SNR. Confluence ni dia ibarat macam dua titik pertemuan. Dua titik pertemuan. Okay, semalam kita belajar SNR. So hari ni kita belajar trend line.
So dia jalan dalam satu sungai. Ini ibarat sungai lah. Okay, so dia bertemu dekat sini. Dia bertemu. Ini pertemuan dia. Okay, yang ni titik yang pertama, ini titik yang kedua. Okay, so dia bertemu. So bila dah bertemu, dia akan memberi result yang sama. Dekat sini. Decision. Okay. So bila bagi result, kita buat decision, kita nak entry ataupun tak. Okay. Ini masing-masing punya tangan, masing-masing punya jari. Tapi SNR kata sell, yang lain pun kata sell. So takkan tak nak tekan. Tekan je lah. Okay. Okay, contoh pattern dia macam ni. Okay, contoh. Okay, contoh kita pakai SNR kat sini. SNR. Ni SNR. Lepas tu dia ada confluence dengan cell line. Okay. Okay, bila ada confluence dengan cell line ni dia mengatakan cell, SNR pun mengatakan cell. So bila person datang kat sini, ini adalah kita punya decision. Okay, dia dah bagi tahu benda yang sama. Dua-dua suruh sell. So takkan nak buy kat sini. Okay, so sell je lah. Okay, faham Itu masuk confluence. Okay, next. Type of cell line. Okay, saya akan ajar 7 cell line. Okay. Okay. Cell line apa yang korang pernah belajar? Okay, just bagi tahu dia divergent ke apa ke, ataupun bagi tahu resistant ke, ataupun support, bagi tahu je. Kalau resistant ni dia macam ni. Ni kan resistant. Betul. Okay. Apa yang korang pernah belajar sebelum ni? Tak apa, kita share. Basic, inner outer, Basic. divergent breakout. Basic, divergent, breakout. Lagi? Yeah. Itu je. Basic. Breakout ni yang resistant, support, betul? Dia macam ni. Biasa di QM ya. Macam ni, betul? Betul. Support, resistant, betul? Ya. Okay, breakout kan? Okay, lagi? Apa lagi? Udah Lagi itu tak? aja. Yang Lagi? Okay, ni semua ada kat Google ni. Ada kat Google. Ni baru satu trend line. Ni dua trend line kedua. Ada lagi 5 ni. Lagi 5 ni mana? Apa yang lukis itu, Bang? QM trailing QM semalam. Saya lagi salah. Okay, semalam Oh, trend iya, line KM. QM. Okay, trend line KM lah. Itu pun sebab saya bagi tahu kan. Okay, dah 3. Ya. Mana lagi? Ada lagi 4. Mana? Bang, artinya kis apaan, Bang? Trend line KM. Okay, trend line KISS. 4. Okay, lagi 3. Mana? Okay. Okay, jom belajar. Okay, trend line ni sebab apa yang before ni yang korang pernah belajar tu memang dia general tau. Trend line general. Dia mungkin yang before ni banyak jumpa kat Google ataupun maybe ada pernah belajar dengan orang lain kan. Dia ajar pasal basic, divergent, trend breakout. Okay, tapi trend line yang ada selebihnya daripada yang apa yang korang tak tahu ni, ada satu trend line yang saya kaji sendiri. Saya buat research. Okay, lepas tu ada satu trend line orang lain buat. Ada satu trend line saya belajar dengan orang lain. So saya compile semua ni untuk bagi tahu korang. So susah nak dapat benda ni. Okay. So korang akan dapat semualah apa yang saya pakai. Saya tak ada sorok satu pun. Okay, so yang pertama. Okay, trend line ni
trend line ni saya panggil dia kan ada 7 kan. So daripada 1 sampai 7 ni, saya panggil nama dia, saya panggil dia type dia. Type 1. Dia ada type 1, type 2, type 3, type 4, type 5, type 6, type 7. Saya panggil nama dia macam tu saja. Saya takkan panggil dia dalam breakout, dalam divergent ke tak. So let's say lah kalau macam lepas ni kita buat lepas habis kelas kan, kita akan buat mapping ke ataupun kita buat live Zoom ke kan every week. So maybe kita akan tengok macam ni. Okay. Let's say kalau kita nak buat live stream ke apa kan. Okay, contoh, okay, saya cakap, okay jom sell. Okay, sell sebab apa? Sebab type 1. So korang tahu lah type 1 tu apa? Type 1 tu divergent, basic ke apa kan. So korang tahu macam tu. Okay. So saya namakan dia macam tu sebab so senang untuk kita faham. So masing-masing siapa yang dalam kelas ni dia tahu kenapa dia ni sell. Lepas tu cakap okay ni type 5. So dia carilah. Kita tak boleh bagi 100% kat orang macam tu je. At least dia kena cari sendiri. So daripada situ dia boleh buat backtest sendiri. Makin lama dia faham sendiri ya. Okay. Okay, jom type 1 yang pertama. Okay, type 1 ni dia ada dua. Type 1 ni ada dua Okay, yang pertama basic. Yang kedua divergent. Saya punya suara dengar double lah. Dekat ni dekat dia jauh pakai dua ni. Satu tak. Berdouble. Dengar double. Okey dah okey. Lepas tu bunyi notification. itu notification. Itu bukan saya kan. Okay, type 1. First basic Basic dengan divergent ni so far ramai-ramai dah tahu. Okay, basic ni pattern dia macam ni. Sekejap. Macam ni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, sekejap saya lupa nak beritahu. Okay, trend line ni dia ada 3 tau. 1, 2, 3. Dia tak ada 4. 4 tak ada. Dia ada 3 je. Okay, so let's say kalau trend line basic ni dia dah 3 kali touch, datang kali keempat itu bukan setup. Okay. Okay, so dalam trend ni dia ada 3 sahaja. So 3 tu adalah kita punya entry. Okay, suara saya double lah. Ke korang dengar satu suara je? Double tak? Coba abang mute all aja bang. Mute all. Coba mute all. Ya lah. Ya. Okay. Jangan marah saya. Dia kejap mute all. Okay. Nanti siapa nak cakap mute balik tapi dia jauh je yang ni. Okay, dah. Okay. Okay. 3 adalah kita punya entry. Okay, ni basic Okay, basic. Lepas tu divergent. Divergent dia macam ni. Satu, dua, tiga. 1, 2, 3. Ini, sekejap. Ini sell, ini buy. Ini sell, ini buy. Okay. Nampak tak dia punya beza punya pattern? Nampak. Mesti dengan divergent. Nampak dia punya beza Okay. Basic ni dia adalah entry yang low risk. Tapi low rewards. Okay, divergent ni high risk entry tapi high reward. Siapa ada jawapan? Kenapa? Siapa betul esok saya belanja makan? Wait. Divergent reversal cikgu. Divergent reversal. Divergent reversal. Okay, lagi?
Okay, kalau basic, kalau divergent reversal, kalau basic, Follow Basic trend. kot. Continuation. Follow trend. Continuation. Basic. Continuation. Continuation. basic continuation. Ya ke? Okay, saya bagi hint lah. Sekejap. Support. Okay, yang ni resistant, support. Okay, dapat? Tak dapat? Sebab siapa nak try lagi? Dapat satu pun saya belanja makan. Basic, dua. dia kena ada breakout dulu. Basic dia ada backup. Banding divergent tak ada breakout lagi. Ya. Yeah. Siapa jawab Akila. Irfan. Ifan. Ha. Okay. Okay, lagi PM lah. Saya belanja McD esok. Okay. First, basic sebab dia ada breakup. Dia ni tak ada breakup. Okay. Breakup. Okay. Yang kedua, sebab dia low risk adalah dia ikut trend. Yang ni dia lawan trend. Okay. Tapi biasanya basic ni, kalau dia bagi duit yang sikit je. Okay. Macam saya cakap tadi kan, kita tak boleh expect dia jatuh macam ni. Okay, at least dia sampai dekat support ni dulu. Baru dia naik sikit. Macam tu. Tapi kalau divergent, dapat setup entry atas ni, let's say lah kita sell atas ni. Support ni semua dia pecah. Percaya tak? Okay, saya bagi contoh satu. Kayak sekarang di gold. Kayak sekarang di gold juga potensi. Apa dia? Kalau yang kayak sekarang di gold itu juga potensi ya. Mana? Yang mana? Ni. Satu. Yang sekarang ni? Yo. Ni. Ada ke divergent? Mana? Sebentar. Oh, sorry. Tak Dah ada, pecah? cuman engulfing doang. Dah Iya. pecah dah ni. Adanya divergent breakout itu malah buy. Buy lah ni. Jangan buy. Sebab kat sini dia sell. Ni kan kita dah makin jadi kat sini sell. Tadi bilang nggak boleh sell. High risk. Boleh sell. Boleh je sell. Sebab dia sistem. Tapi saya takkan sell. Sebab dia dah 2 kali touch. Kan saya cakap kali ketiga Terus datang. di situ jangan buy sebab apa? Dia akan bercerai. Apa dia? Bercerai. Nggak boleh buy juga, kenapa? Dia bukan tak boleh buy kat sini. Boleh buy untuk scalping. Tapi tak boleh long buy sebab kat sini dia SNR. Iya. Okay, SNR ni dia mesti lawan dengan SNR. Macam tu, baru dia naik. At kat sini, kalau dia naik, dia pecah zone ni, baru saya buy kat sini. Ataupun saya akan buy kat sini, baru saya buy. Dia kena pecah yang sebelah ni dulu. Okay, dia mesti confluence. Dia mesti trendline dengan SNR tu, dia mesti kena bagi result yang sama. Dia tak boleh kita nak buy kat sini, lepas tu dia SNR kita nak sell kat sini, tak boleh. Kalau dia pecah sebelah tu cikgu, dekat mana point of entry Yang mana? untuk buy? Kalau yang ni dia pecah. Yang atas, yang risk yang paling tinggi. Ini yang kita marking tadi tu. Ya? Ini kita marking. Lepas tu kalau dia pecah macam ni kan, let's say lah ada satu candle Dalam yang zone. dia macam ni. Lepas tu next candle tu kalau dia masuk shadow ke ataupun dia dah naik, lepas tu dia buat structure kan, dia turun, buy lah kat sini. Okay, ini engulfing. Engulfing, nak entry, jangan long tau, kena short je. Kalau nak long boleh, tapi tinggalkan 1, 2, 3 layer je, letak BE. Engulfing ni dekat tengah-tengah, so bahaya. Tanda soal ni maksud dia, kita tahu apa yang akan jadi. Sebab tu saya banyak kali buat macam ni, sebab dia tengah-tengah. Boleh jadi dia turun bawah lagi ke? Boleh. Lepas tu ada je possibility dia jadi macam ni. Okay, tengok Okay ni contoh.
Contoh. Sepatutnya kita nak sell ni. Ni nak sell. Lepas tu dia pecah. Lepas tu kita nak buy. Lepas tu dia pecah juga. Kenapa? Lepas tu dia masuk balik, sell lah. Okay, sebab kat sini saya buy, kat sini pun saya sell. Dua-dua kena SL. Tak ada kena SL lah, saya kat loss. Dua-dua saya kat loss. Ni kat loss, ni pun kat loss. Tapi kat sini saya sell. Okay, dah sambung tadi. Apa tadi divergent? Sekejap. Okay, contoh Okay, ni contoh je tau. Saya bagi ni pun sebab saya punya entry. Saya bagi lah. Ni divergent. Kalau kita buka line chart, kita nampak dia. Okay. Dia yang ni. Ini dia turun. Ini dia turun. Okay. Macam kat sini kan. Lepas tu kita nak sell ni. Sebab apa? Sebab dia ada pecah dua. Nampak dia pecah? Kan? Kat sini pun dia pecah. Pecah dua. Okay. So, divergent ni, kalau dapat entry, kan? Dapat entry, lepas tu dia punya candle tu, dia respect trendline ni, yang ni hold je. Jangan ITP kat sini pun tak apa, biar je naik. Dia mesti confirm akan pecah semua resistance ni, SNR ni. Memang akan pecah. Okay, biasanya divergent ni, sebab apa saya cakap dia high reward? Sebab dia biasa momentum dia memang laju. Dia memang akan gerak laju. Okay. Cuba try buat backtest yang betul-betul dapat divergent ni. Macam ni. Mesti akan jumpa. Itu dekat sell pun saya dapat daripada atas tu. Kat mana? Yang ni. Ni dekat H4. Time ni saya ingat lagi saya dekat Discord. Dengan geng-geng apa ni? Diorang lah. Budak-budak group kan. Kat public kan. Saya dapat Discord, saya suruh share kat atas ni. Nampak? Ni kan divergent ni. Ni kan akan divergent. Dia macam ni. Dia naik atas, lepas tu dia turun. Ni semua dia pecah apa? Pecah. Grafik pun dia pecah. Dia terus turun, dia langkah. Dia high momentum. Okay, ini divergent punya perangai. Tapi nak entry dia high risk. Sebab apa? Sebab yang ni, dia tak dapat zone yang sebelah ni. Dia tak ambil. Kalau kita makin macam ni kan. Dia pecah sikit lajak, dia ambil divergent, baru dia turun. Okay, divergent ni, biasa dia akan terjadi dekat GJ. Siapa yang trik GJ Siapa yang trik GJ ni kena biasa pakai divergent. Tak kisah buy atau sell. Okay. Okay, itu divergent Itu divergent type 1. Okay, baru type 1 ni. Okay, faham siapa tak faham type 1? Dia ada dua, satu basic dan satu lagi divergent. Okay, type 2. Ini tekak. Okay, type 2. Okay, tadi siapa jawab tadi ya? Yang ni? Ifan Betul? Ifan tadi yang jawab ni. Betul tak Ifan? Nanti ni claim kat saya. Tak pun esok sebab esok pagi saya nak pergi KL. Kalau ada kat KL, Roger nanti saya ni. Kita minum-minum. Okay. Nombor 2 adalah trendline breakout. Trendline breakout Okay, trendline breakout ni macam yang korang pernah belajar before ni. Okay, bentuk dia macam ni. Satu, dua, tiga. Okay. Lepas tu contoh lain macam ni. Satu, dua, tiga. So sama dengan buy. Satu, dua, tiga. Satu, dua,
3. Ni untuk sell, yang ni untuk sell, yang ni untuk buy. So tak kisah, sama je semua. Walaupun nampak pattern tu dia macam lain sikit, tapi kalau asal ada breakout itu adalah trendline type 2. Okey, trendline breakout ni dia ibarat sama dengan SNR Engulfing. Okey, dia sama je perangai dia. Saya cakap tadi Engulfing ni dia jangan terlalu lama untuk entry. Dia scalping je. Kadang kalau trendline breakout ni dia bagi shadow macam tu je. Dia bagi shadow, lepas tu dia close macam ni, lepas tu next candle dia terus turun. Dia respect untuk seketika sahaja. Okey. Okey, contoh dia macam dekat saya cari ya. Lalu cari yang clear sikit. Cari tak jumpa. Sebentar mana sekejap Ada. Ada je kat sini tapi dia tak clear. Kat sini ada je. Tu dua. Saya nak. Ni satu, dua. Ini entry kita kat sini. Set. Okey. Dalam breakout ni dia terjadi selepas type 1 fail. Okey. Contohlah kita nak sell. Kat sini kan. Kita nak sell. Kita nak sell. Lepas tu bila kita entry kat atas ni kan, tiba-tiba candle tu dia close kat atas. Sini. So bila close kat atas macam ni, dia dah fail. Tapi kalau kita cut loss, kita nak counter untuk dapatkan kita punya profit untuk cover kita punya apa ni? Kita punya loss tadi. Okay, dia dah close, and dia open candle baru, dia masuk balik ke trendline ni, kat sini kita buy. Okay, tapi untuk seketika sahaja. Okay. Tapi kalau yang macam sekarang ni, okay, ni point type 1. Jadi type 1 dia dah touch point yang pertama, point yang ketiga. Type 1 1, 2, 3. Divergent type 1. Okay, lepas tu yang ni dia dah breakout. So bila breakout, trendline ni dia akan jadi type 2. Okay, faham Nak entry trendline ni, dia tak boleh FOMO macam saya cakap tadi tak boleh FOMO. Selagi dia tak masuk atas ni, dia tak masuk atas trendline ni, bawah ni jangan entry. Jangan entry. Dia masuk atas ni baru kita entry kat sini. Ni semua entry kita. Dia naik lagi kan, entry je. Rantak tu. Okay, tapi kita kena make sure candle tu dia mesti kena close bawah daripada trendline yang kita tarik tadi tu. Okay, sebab apa saya cakap jangan FOMO. Bila kita entry atas ni, let's say lah setup to fail. Okay, dia fail jadi macam ni. Okay, first kita masuk kat sini. Sebab dia ni adalah dia punya first touch dia. Okay, dia masuk kita entry. Candle ni close, bawah ni. Entry kita ni semua biru. Semua running profit.
Okay, lepas tu the next candle dia pecah. Pecah macam ni. Okay, bila dia pecah macam ni, dia dah bagi tahu setup ni fail. So bila fail, yang before dia punya entry, kita boleh cut ataupun nak tunggu next candle. Ni saya cerita next candle ni, nak tahu setup fail ataupun tak. Okay, so sebab tu saya cakap jangan FOMO. At least kalau dia nak fail pun, dia bagi duit dulu yang atas ni. Dia mesti bagi dulu semua. Kalau dia tak touch, let's say lah dia macam ni, candle tu. Dia macam ni, tak kena. Dia tak kena. Dia tak payah entry, jangan entry, biar je. Tunggu dia datang lagi. Datang lagi kan, dia masuk baru entry. Okay. Save pula. Okay, type 2. Okay, so saya tunjuk contoh yang lain Sekejap. Tadi hari ni punya pun ada. 15. Dekat mana saya jumpa dia. Ni touch sikit sangat. Ni backup. Ni dia backup. Ni dia pull back, masuk dekat sini, entry kat sini. Ni kalau entry tak ada floating merah langsung, terus biru. Okay. Itu contoh type 2 So saya harap type 2 ni masing-masing dah faham sebab maybe pernah belajar before ni kan. Okay, type 2 dan type 3. Masuk type 3 Type 3. Okay, type 3 ni pun maybe korang pernah belajar tapi saya gunakan dia untuk uptrend or downtrend. Okay, macam saya cakap first dia tadi tu. Untuk mengenal pasti sama ada uptrend ataupun downtrend. Ni kita pakai dekat type 3 ni. Okay, itu saya Google, tak silap saya nama dia trendline channel. Kalau tak silap saya trendline channel. Kita pakai dua trendline channel. Sini dengan bawah. Trendline yang sama. Okay. Ini 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kita tahu yang ni dia tengah downtrend, tapi dia downtrend tu dia dalam sideway yang dalam trend. Okay, selagi dia tak pecah atas dan bawah, selagi tu dia turun. Sampai ada pecah ni. Dia pecah ni baru dia akan buat reversal naik balik. Okay, itu untuk mengenal pasti sahaja, dia bukan untuk kita punya entry. Sama juga dengan buy. Dia buy pula uptrend. Ni uptrend. Dengan ni downtrend. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Sama So mesti kena pecah dia punya trend. Okay, contoh dia. Dah pecah. Kau cuba jangan sell. Ambil. Tidak weekly. Okay, contoh weekly kita tarik daripada atas ni. Sini ke sini lah. 1, 2, lepas tu kita copy je lagi satu. Sini kan. Lepas tu kita tarik kat bawah. Macam tu je. So, yang ni, kita kena make sure di dalam ni. Dalam ni je. Dia pecah ni, dah tukar trend lah. Tukar trend. So, bila tukar trend, dia dah buat structure nanti kan. Macam ni kan. Tarik kat sini pula.
So trend line ni biar je. Jangan tutup. Sampailah dia pecah ni, dia tukar trend balik, baru kita tarik yang downtrend ni. Okay, sama je kat semua time frame boleh pakai. Okay. Sebab apa saya dapat buy daripada bawah ni? Sebab apa saya dapat buy bawah ni? Sebab weekly. Okay. Lepas tu sebab apa saya nak hold ni? Saya confident nak hold sebab dia dah pecah. And dia dah ada third touch. Trend line ni 1, 2, 3. Dia tak ada 4. Ini dah 4 ni. Okay. 1, 2, 3 kat sini. Kita dah entry dah sell kat sini. Ini dah sell dah. Dah dapat duit dah. Okay. So yang ni dah tak boleh. Yang ni dah keempat. So bila keempat ni ada possibility memang nak pecah. Okay, sebab tu saya berani hold bawah ni. Walaupun dah 3 kali datang. 3 kali. Kalau kita pakai SNR kan. Ni 3 kali. Disebabkan trend ni dia dah pecah. So saya dapat tangkap. Saya dapat tahu dia nak naik. Nak naik. Okay. Balik ya. Balik dulu. Ni trend lebih apa eh? Tapi ni tak touch. Dekat 15 dia saya entry. Benar ni. Ni trend yang tak tu jadi saya entry. Sebelum kelas tadi kan, saya cakap senyap. Kan? Ni Saya masuk buy kat sini sebab dah pecah trend. Patutnya kita nak sell kan, type 1 kan. Tapi dia pecah, saya buy lah. Tapi saya tak sell tadi, saya memang nak buy. Tapi saya tunggu dia pecah. Saya buy. Lepas kan. Iya. Sell aku tadi PE. Saya dah cakap jangan sell. Iya. Tapi aku tadi counter buy langsung. Dapat. Kalau kita nak buy terus tadi pun tak boleh, tak ada reason. Kita nak terus entry kan untuk dia naik. Iya. At least dia kena turun sini dulu, baru dia boleh naik sini. Sebab saya memang kalau dah 2 kali touch macam ni, 1, 2 ni kan, yang ni saya memang takkan entry. Kalau dia turun pun lantak dia. Macam ni kan, lantak dia. Saya memang takkan entry. Okay, yang tu type 3 Okay. First type 3. Type 5. First type 3, type 5. Okay, type 4 tak ada Boleh tak type 4? Saya tak nak ajar. Tak boleh Tak, type 4 dia memang tak ada. Dia memang tak ada. Dia tak wujud. Sebab type 4 ni kan nombor sway. Maksudnya type 4 nggak ada gimana bang? Tak, nantilah sekali cukup 7, jangan risau. Tapi type 4 memang tak ada Type 4 tak wujud. Maksudnya tak wujud cemana? Tak wujud. Nanti dia ada nama lain. Okay, type 5. Type 5 adalah trendline QM. Ataupun HNS. Ini trendline yang saya bagi tahu semalam. So trendline dia adalah macam ni. Dia ada 2 pattern tau. 1, 2, 3. Lagi satu dia macam ni. Satu, 2, 3. Nampaknya beza? Yang ni yang pertama sebelum kepala. Yang ni ada 2 sebelum kepala. Okay. Yang ni untuk sell. Bersama dengan buy sama je. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ini untuk buy. Okay. Macam hari ni saya dapat QM tak? Tapi dekat 15 kat sini. Saya dapat kat sini tadi. Ni. Ni 2 bahu sebelum kepala. 1, 2 kepala dia kan. Ni kita punya entry.
Nak cari confluence dia, okay, buka lah time frame apa, tak kisah M5 ke, M15 ke, cari yang apa ni, Engulf yang ada ISM, makin kat sini. So dapatlah entry yang okay. So kalau nak tahu entry trendline ni, dia sebenarnya easy money. Sangat senang dapat duit. Okay, contoh lagi. Dia tak semestinya cantik tau dia punya trendline tu. Kadang-kadang dia sengit juga. Kalau sengit, dia macam ni. Satu, dua, tiga. Dia boleh je sengit. Sengit macam ni pun dia boleh. Sangat tu macam QM itu ya. Asalkan dia ada QM. Ada kepala yang jatuh tu kan. Satu, dua, tiga. Tak kisahlah. Tapi yang the best untuk QM ni adalah yang jenis straight je. Dia macam ni je mendatar. Ini cantik lah. Kalau yang cantik. Untuk QM untuk type 5. Tapi kalau tak perasan ni, bukanlah line chart. Nampak lah. Sebab saya dah biasa pakai candlestick kan. So saya pakai candlestick. Kalau tak perasan, ada bahu ni semua buka dekat line chart. Okay. Lagi mana sekejap. Saya cari yang sengit sikit. Tapi QM ni dia memang akan ada dekat pattern reversal tau. Dia takkan ada dekat tengah-tengah ke, dekat continuation ke, dia tak ada. Dia mesti ada dekat reversal. Okay, kita tengok yang ni. Dia test tak? Ni. Ni ada lekuk kat sini satu. Kepala dia. Sekejap. Kepala dia. Bahu. Masuk balik. Satu, dua, tiga. Entry. Okay, saya nak tanya. Setup ni kan dia masuk kan. Lepas tu candle dia pecah daripada trendline ni kan. Okay, setup ni fail ke ataupun tak? Tak lah, karena tak boleh FOMO entry-nya selepas keluar daripada trendline, tunggu next candle-nya. Okay. Konfirmasinya. Ni M15. Okay, kalau M15 sekejap ya kot. Sebab dia ada tau, dia ada tiga syarat lah. Saya cakap tiga syarat. Tiga benda lah untuk kita tahu. Dia pecah ni, macam mana bila dia pecah ni, macam mana kita nak tahu kita nak cut loss ataupun kita nak tunggu next candle. Okay, contoh bila dah pecah macam ni, dia boleh je terus pull back kat sini, dia naik macam ni. Boleh je macam ni. And dia boleh je bila dia pecah, dia masuk balik macam ni. Dia boleh je dia pecah, dia buat doji, dia turun. Dah ada tiga. Okay, tiga ni je dia akan ada dekat trendline. Dia takkan buat benda lain. Tiga ni je. Dia pecah, dia masuk balik, dia pecah, dia terus naik, dia pecah, dia close atas ni, dia terus turun. Lagi satu yang saya tak jalan lah, saya tak jalan dia macam ni lah. Dia bagi shadow je. Dengan shadow. Ini memang dia akan turun lah. Tapi kalau tiga setup yang kita nak tahu benda tu fail atau tak, tiga ni. Okay, tiga ni esok. Mati time frame. Okay, tu tak F5 sekejap lagi satu saya tunjuk. Ini pecah ni. Okay, ni contoh. Satu, dua, kat sini. Ni contoh Ini contoh. Ni trendline divergent. Okay. Lepas tu dia turun ni dalam 100 speed. Kita punya entry kat sini lepas daripada trendline. Takkan nak layer 100 speed. Kan? So macam mana nak buat ni? Tunggu candle close baru buy. Okay.
Okey, trendline ni saya akan layer 20 ke 30 pip je. Maksimum saya. Saya takkan layer lebih daripada 30 pip. Okey, maksud dia dekat sini. Contoh sini ke sini 30 pip. 30 pip. Okey, tapi maybe disebabkan ada news ke apa kan, ada lajak sampai ke bawah. Contoh lah. Ini 70 pip. 70 pip ke bawah ni saya takkan layer. Sebab apa? Sebab 30 pip ni margin saya dah tak boleh nak cover dah. Kalau saya layer lagi kan, boleh MC. Okay. So, macam mana saya nak tahu benda ni nak jalan? So, saya kena tunggu ni ya. Saya kena tunggu candle ni close. Baru saya tahu dia nak naik. Okay. Lagi satu situation. Kita tarik trendline. Macam ni. Contoh ni, 1, 2, 3. Okay, let's say lah saya dah entry kat sini. 30 pip saya entry. Lepas tu tiba-tiba saya punya account ada 1000 USD. Lepas tu bila dia sampai sini, dia punya floating dah 100. Contoh 100 negatif. Okay. Kalau dia turun lagi, saya boleh MC. So masa dia dekat sini, saya fikir saya nak cut loss ke ataupun saya nak biar MC kan. Tapi perangai saya takkan biar dia MC. Saya at least mesti dia kena tinggal 100 ke 200 ke untuk kita grow balik. Untuk kita cover kita punya ni. Okay, let's say lah saya cut loss kat sini. Saya cut loss dalam 70 pip lah kat sini saya cut loss. Okay, lepas tu tiba-tiba masa saya cut loss ni, dia naik laju. Naik, pop dia keluar atas ni. Dia keluar atas ni. Okay, bila dia keluar atas ni, dia still respect trendline. Okay, bila respect trendline, saya akan tunggu next candle yang ni untuk saya buy lagi. Okay, bila saya buy lagi, saya ada risiko untuk MC. Okay, sebab apa? Sebab dia ada possibility boleh turun. Tapi disebabkan ini dia respect, saya nak buy kat sini untuk dia naik. Sebabkan candle ni dia respect. Tapi kalau saya entry ni, kalau dia turun lagi, saya MC lah. Sebab saya ada tinggal balance 300 USD sahaja. So bila naik kan, at least 300 USD ni dapat dia flip jadi 600 balik pun dah okey lah pada saya. Saya takkan expect dia pergi kat sampai 10 saya punya modal dia. Tak. Okay, saya punya trade, saya takkan biarkan dia MC dan saya takkan biarkan dia apa macam mana cakap? Macam dia terus habis lah duit tu. At least dia kena ada sikit untuk kita cover kita punya loss. Okay, kalau kita MC kita kena keluarkan duit untuk kita depo balik. So elakkanlah MC. Lepas tu saya punya nasihat, elakkan apa ni? Deposit bawah $100. Jangan. Biasa bawah $100 ni kalau kita depo, kadang biasa memang selalu orang full margin je. Okay, sebab saya punya perangai bukan perangai full margin lah. So saya tak nak ajar orang untuk full margin. Okay, yang tu trendline type 5. Type 5 tadi kan? Okay, satu lagi. Inilah last saya jumpa. Saya nampak. Ini dia pecah. Jadi 3 benda tu apa bang yang untuk ini masalah trendline tadi? Yang nak tahu dia pecah ataupun tak kan? Tu esok lah dekat mata time frame. Itu kelas esok Ni ada nampak. Tapi kadang-kadang kalau dekat candlestick ni kita tak perasan. Tapi sebenarnya ada je. Ni kan. Kalau dekat line chart baru kita nampak. Nampak. Cantik je dia punya KM. Kalau candlestick dia nampak macam tu je lah. So dapatlah entry kita kat sini. Macam ni kan. Ni. Ni kita punya entry. Okay. Okay, next type. Mana tadi saya guna? Type 5, type 6. Type 6. Okay, type 6 ni dia diberi nama trendline setan. 666.
Dia kenapa panggil dia setan sebab dia ibarat macam ada toyo lah dekat trendline ni. Trendline ni orang tak nampak sebenarnya. Dia sebenarnya adalah second retracement. The second retracement. Okay, type seed ni dia selalu akan ada dekat continuation. Saya tulis kat sini, dia akan ada dekat reversal. Ini reversal dengan continuation. Okay, yang ni reversal. Okay, type C ni dia akan ada dekat continuation sahaja. Okay, so saya panggil dia trendline setan, trendline 666. Bukan saya yang bagi nama, orang lain yang bagi nama. Okay, trendline dia macam ni. Dia jangan keliru dengan trendline type 2. Trendline type 2, trendline breakout tadi kan jangan keliru. Dia lebih kurang je. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okay, ingat dia untuk sell, dia support, resistance, entry, resistance. Kalau untuk buy, dia resistance, support, support ni resistance, support, support. Support, resistance, resistance. Okay. Type C ni dia lebih kurang macam type 5. Dia yang the best dalam trendline ni, type C ni dia macam mendata juga. Dia macam tu je. Kalau yang macam ni dia type 1 type 2 tadi kan. Dia kalau type C dia mendata je. Dia banyak yang mendata. Ni untuk type C Okay, contoh dia dalam chart dia macam ni. Dashboard. Selalu ada kat tengah-tengah. Sekejap Sekejap. Ni. Okay, nampak tak? Ni untuk buy. Resistance. Support. Support. Okay. Kalau kita buka line chart kita nampak dia. Ada macam ni. 1, 2, 3. Ni kita punya entry. Okay. Macam saya cakap tadi, channel setan ni dia second retracement. Kita boleh expect dia pergi lebih jauh. Macam ni, dia pergi lebih jauh. Kita boleh expect dia pecah semua ni. Okay. Okay, sekejap saya saja lagi.
Dekat weekly. Okay, dekat weekly ni, masa saya nak start sell hari tu, saya expect dekat type C ni. Ni. Masa naik ni kan. Ni. Tapi saya kat loss. Banyak itu. Tapi saya tak adalah yang kat weekly. Sebab bila kalau weekly punya setup, kita boleh tahu dekat daily. Daily ni yang akan bagi tahu fail ataupun tak. Tapi kat daily dah bagi tahu fail. So saya kat loss. Time ni saya kat loss dalam berapa pip Saya kat loss kat mana sekejap. Saya kat loss kat sini, 70 pip saya kat loss. Dekat sini ada kurang. Saya kat loss. Nampak? Betul tak saya cakap tadi? Dia ada 3 benda. Ini yang ketiga tadi saya cakap. Dia pecah, lepas tu dia buat macam ni kan. Lepas tu dia turun. Ni ada. Tapi kat sini saya dah kat loss dah. Saya dah kat loss. Okay. Sebab kalau saya cakap saya entry semua dapat duit, tipu lah. Tak nak cari tak sih. Benar tak? Benar sini. Sebab dari sini banyak saya dapat dekat entity dengan H4. Sik ini agak susah ya carinya ya, Bang. Dia tak susah. Tapi kalau kita trade waktu macam tengah macam sekarang kan, tengah berjalan macam ni kan. Tengah jalan macam ni kan. Kalau kita tarik kita akan jumpa. Tapi bila nak buat back test tu susah nak cari. Tak nak jumpa. Macam ni, contoh kan. Ini untuk buy. Satu, ni dia jadi support kan. Ni kita yang kat sini. Buy. Okay, nampak tak semua candle dia close atas kan? Sebelum dia close atas ni, memang dia ada possibility nak pergi jauh. Okay, so biar je. Kalau kita entry bawah ni, biar je. Selagi tak ada candle yang macam ni. Tak ada yang pecahkan trendline ni. So biar je. Dia turun balik, merah balik pun biar je. Jangan takut. Okay, selagi dia close semua dekat atas trendline ni, setup ni memang nak jalan. Mungkin dia take time sikit. Okay, biar je. Dia naik jauh. Dapat duit. Okay, sebab type C ni dia memang akan ada dekat tengah-tengah. Dia susah nak jumpa dekat bawah. Dekat bawah ni susah nak dapat. Dia akan dekat tengah-tengah macam ni. Dekat sini. Dekat bawah ni susah. Bawah ni biasanya dekat type 1 je. Type 1, type 5. Type C dia dekat tengah-tengah. Okay, faham Type C. Okay, lagi satu. Type 7. Type 7. Type 7 ni saya bagi nama dia saya punya trendline sebab ini yang saya gaji. Trendline ni akan terjadi before type 5. Okay, type 5 tadi yang KM tu kan. Okay, tapi tak semestinya dia akan terjadi before type 5. Dia boleh je dia terjadi type 7 ni and dia terus jalan. Dia takkan datang balik. Biasa akan jadi macam tu lah. Okay. So type 7 punya trendline ni dia akan jadi macam ni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Satu, dua, tiga. Kita tengok sell,
dia resistant, support, resistant. Kalau untuk buy, dia support, Resistance. resistant, support. Okay, ingat benda ni. Tengok benda ni je. Takut kita keliru kan. Tengok benda ni je. Okay. Sebab apa saya cakap dia jadi before type 5? Sebab dia akan ada dekat reversal. Dia akan ada dekat reversal. So biasanya dia akan jadi macam ni. Dekat kepala ni, yang kita akan dapat trend line tu. Untuk dapat bahu yang pertama. Okay. So bila terjadi bahu yang pertama ni, daripada type 7 ni, kita tukar kepada type 5. Okay, contoh kita dah dapat entry buy kat sini. Lepas tu datang balik. Datang balik, kita ada type 5 pula. Tadi 1, 2, 3 kat sini. Okay, bila yang ni kita dah entry, kita tukar dia macam ni pula. Okay, 1 kat sini, 2 kat sini, 3 kat sini pula. So ini tak payah pakai lah. Ini type 5. Type 5. Channel KM. Okay. Contoh dia macam ni. Dia explore balik. Tengok cara dia ni. Boleh kan. Ini support, resistance, support. Ni kita punya entry. Entry untuk type 7. Okay. So dapat lain. Support, resistance, support. Okay. Contoh lagi. Tapi kadang-kadang ada je yang tak sampai. Okay, contoh macam ni kita tarik kan. Contoh macam ni, kita tarik. Contoh dah nampak ni. Lepas tu kita expect dia turun kat sini untuk dia naik kan. Tapi tak sampai. Ada je yang macam tu. Okay, tapi apa yang kita nampak tu kita tarik je lah. Dia tak sampai tu lantak dia. Kalau sampai kita entry lah, tak sampai jangan entry. Lepas tu dia jangan FOMO. Sebab kita tak tahu. Okay, lagi ni. Ni pun dapat entry. Satu, dua, tiga. Dapat tak? Poin 1 itu harus dekat ya bang. Poin Dekat 1 maksudnya? harus dekat ya. Dekat Nggak boleh maksudnya jauh. macam mana? Nggak boleh jauh di kiri gitu nggak boleh. Poin 1 dengan poin 2, jarak dia. Ya. Okay, nanti saya bagi tahu. Lepas habis type of trend line, saya akan bagi tahu jarak dia. Sebab itu ada orang tanya saya, ini apa? Ini sebenarnya trend line. Itu saya tanya. Saya bagi tahu. Okay, kita tak seven. Ada lagi, banyak lagi. Cari je. Mesti ada. Macam ni kan, contoh. Okay, yang ni. Tunggu dia datang. Datang sini. Dia mesti dapat asal kat sini. Tapi mesti kena ada confluence. Okay. So kita dah ada trend type 7. Kita ada confluence. Entry je lah sell. Itu ada tuh sekarang tuh S1 itu ya kan? Mana? Ini sekarang tapi nggak sampai tuh. H1. Setup apa? Itu trendline type 7 sekarang ini. Ya ke? Mana? Tapi tak sampai, belum sampai pun dari rejection. Sebab ada engulfing fail itu. Ya tu. Sekejap. Okay, macam ni kan. Ini pun boleh dikategorikan sebagai type 5 tau. Saya ingat ni. Ada boleh jadi macam ni. Ni. Dia sekarang kepala barusan je. itu. Dia asal ada kepala je. Dia kalau trendline ni, okay. Trendline ni, biasanya sebelum dia nak fail, sebelum dia nak fail, dia mesti akan bagi duit dulu macam ni. Biasa kita sell kat sini kan, dia mesti akan close bawah ni dulu. Kalau dia tak close bawah ni pun, masa dia tengah jalan kan, dia naik, lepas tu dia turun kejap. Lepas tu baru dia fail, dia close macam ni. Dia mesti akan bagi duit dulu.
Okay, tak percaya jom kita tengok dekat M1. Dekat M1. Okay, sekarang nampak timeline apa? Sekejap. Ada slide sini pula. Sekejap QM. Mana? QM. Tak cantik tu. Sekejap. Oh, yang bawah tak bisa itu bang. Turun. Yang banyak noise ni. Nah, Ya, bukan. Atas sedikit. Maksudnya QM-nya itu bawah kiri sama bawah kanannya. ni kan? Ya. Okey, tak apa, sekejap. Dia dekat sini. Tengok sekejap. Sini. Sini, tarik je tu. Jalan kita nampak. Okey. Kita buat apa? Sekejap. Okey. Yang ni. Aish. Okey, yang ni dah jadi QM ni. Ni satu, bahu first, bahu kiri, yang ni kepala. Okay, sekarang dah pecah. Dia boleh dia masuk, dia naik. Kita tengok Dia terus turun ke ataupun dia ambil dia naik. Kita tengok. Yang atas tu TL apa? Mana? Ni channel backup ni. Type tu. Oh, Macam lagi. Okay, nampak? Tengok. Dia react tak kat sini? Nampak tu? Nampak? Dia touch dia mesti akan react. Nampak? Ni type 5. Sebab tu saya cakap, dia mesti kena entry bawah ni. Bawah daripada timeline ni. Ni bawah ni. Dia mesti kena entry kat sini. Dia tak boleh atas-atas ni. Jadi dia mesti merah. Ni kalau kita entry kat sini tadi, dia dah biru. Tapi yang ni M1. Jangan entry kat M1. Entry kat high time frame. Baru dapat duit. Ni jadi type 5. Nampak? Okay. Kita tarik lagi. Ni type 2. Sekejap. Alah, kalau dia sideway kan sonok. Tengok. Okay, dia tak ada kat timeline ni pula. Timeline backup ni kan. Tengok dia touch. Dia touch dia react ke ataupun tak? Tunggu okay. Sir, barusan H1 juga bagi trend line entry ya, yang pullback-nya itu. H1, mana H1? Walah. Jalan apa? Cepat bagi tahu, cepat. Kita tarik. Mana? Bentar. Saya tadi tarik doang. Ini kayaknya support di break, resistance di break lagi. Support, resistance, jap. Kita tengok M1 tak kena lagi. Support, resistance. Apa tadi? Pertama support yang di ujung kiri, terus mestinya support di break jadi resistance, terus dia di break lagi. Dekat H1? H1. Sekejap Kita nak tengok yang ni. Sekejap, tengok ada test. Nampak? Dia react. Nampak? Yeah. Mana ada saya tipu? Betul lah. Saya dah tarik awal tadi. Nampak? Okay, so ternyata yang ni kita tak boleh pakai. Yang dah tak boleh pakai. Terus kan dah tak ada setup. Ni dah kena delete. Tak boleh pakai. So kita cari yang lain. Okay, mungkin kita jumpa kat sini. Ada type 7. Ada kat sini. So biar je lah. Okay, buat je backtest macam ni. Tengok dekat M1 pun tak apa, tak ada masalah. Sebab saya kadang malam macam ni dekat Discord dengan saya punya circle kan. Saya buat live stream dekat M1 je. Tapi buy sell lah. Atas bawah. Tajuk trend line je. Sebab kalau M1 ni, kalau dia pecah, terus cut loss. Jangan terus pull. Letaklah dia turun balik ke ataupun dia naik ke, biar je. Okay. Okay, tadi apa tadi? H1 tadi H1. Okay, mana tadi? Okay, yang mana? Tadi apa? Support.
Ni pun ada type 2. Nampak? Dapat entry kat sini H1. Nampak yang dia pecah. Apa tadi support kat sini betul? Sekejap. Ni yang pertama. Oh, tahu. Malah ke bawah. Banyak duit tu. Type 2 Sell tadi. gold, sell. Saya tak suruh Saya tak suruh. Okey, ni tarik ni. Ni tak touch lagi. Nampak tak dia pergi dekat support kan? Lepas tu dia daripada type 2 tadi mana? Sini tadi. Type 2 sini. Lepas tu dia turun, dia pergi kat support sini. Lepas tu dia naik balik kat sini. So kita kena percaya dengan kita punya setup. Setiap kali kita entry, biar je sampai bawah. Bawah ni kita buy pula. Itu je lah. Nice. Nice. Okay, tarik ni pula. Okay, dia pecah. Okay, dia pecah kita biar. Tapi yang ni tak pecah. Ambil yang ni. Ambil dominan. Ada news ke? Nggak ada, Sir. Ha. Nggak ada. Yang tadi. Baik. Tidak jumpa apa lagi, mana lagi? Tak ada penan dah tarik. Ni pun dah ambil. So kalau dah ambil ni, dah touch, yang poin ketiga dah touch, jangan pakai. Delete je. Ni pun delete, dah ambil. Okay. Kita aja jom. Sama-sama. Okay, type 7. Type 7 dah. Type 6. Type 5. Type 3. Type 2. Type 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cukup lah. Cukup 6. Okay, last. Ni yang type 4 tadi tu. Saya tak panggil type 4, saya panggil dia keys. Line keys ni, kenapa kita panggil dia keys? Sebab dia adalah dua trend line yang bercium. Okay, so kita ada berapa tadi? Ada 6 trend line kan? So ada 6 trend line. Kita guna 6 trend line ni untuk dapatkan cium ni. Okay? Okay. First sekali tadi type 1. Type 1, type 2, type 5. Oh, type 3 tadi kita ada, so 5 je. Type 5, type 6, type 7. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So jadi 5 trend line saja. Okay. So 5 trend line ni, kita kena dapatkan, kita kena tarik 2 trend line sampai dah dapat dia bercium. Okey, syarat dia ni trend line ni trend line. Okey, dekat tengah ni dia less peak and high momentum. Tepi ni dia less peak, low momentum. So sama dengan ni, less peak, low momentum. Siapa faham maksud ni? Sorry, yang ni more peak.
Sorry. Mopics. Okay, siapa faham? Reversal. Siapa faham benda ni apa kan? Dia mesti power trade. Dia kan power trade lah, dia senang buat duit lah, orang cakap. Reversal. Kan? Dia rasa? Ya ke? Okay. Trendline keys ni, Cikgu, yang ni yang Dira punya screenshot ke? ni, Ha, yang trailing X key. ni. Serius lah. Tak tahu. Tak ada dah. Kan ni? Saya tak pernah belajar dengan dia. Yang saya tak Oh. pernah tengok satu pun screenshot ni. Oh, okey. Okay. Siapa tahu benda ni? Okay. Trendline keys ni, kita boleh pakai dia tanpa guna SNR. Okay. Maksud dia, okay, ni X tau. Nampak X ni? Dia X. Okay, let's say yang ni trendline type 1. Bawah ni dia type 5. Contoh Lepas tu kita dapat kat sini. Lepas tu chart pun bergerak macam ni. Bergerak dia sampai kat sini. Dia sampai tepat dekat tengah ni. Sebab apa saya cakap dekat sini, dia last peak. Okay, biasanya last peak ni, dia floating dalam masa yang singkat. Floating merah tu. Kan Maksudnya kuat-kuat. Maksudnya bila kita entry tu, dia terus jalan. Itu maksud dia. Betul lah tu, tekan kuat-kuat. Okay, tapi saya trade berhari-hari, nak dapatkan X yang betul-betul sharp dia masuk sini, sangat susah. Dalam satu minggu, saya boleh jumpa dia 2 kali, 3 kali macam tu je. Nak dapatkan betul-betul dapat kat tengah ni, yang last peak ni. Okay, tapi kalau dapat, tekanlah. Tapi jangan full margin lah, tapi tekanlah. Sebab dia bila fail, dia boleh fail. Kalau dia fail, dia boleh jadi high momentum. High momentum ni maksud dia floating yang sikit, duit yang banyak. Tapi kalau dia fail, duit dia terus habis. Terus kayap. Okay. Itu bahaya dia, risiko dia dekat situ. Okay, contohnya ada dekat chat. Okay, sekejap saya explain yang Mopics ni. Okay, Mopics ni pula terdapat trend macam ni. Sama, type 1 dengan type 5. Lepas tu datang. Chat datang, slow, dia masuk ke sini. Ni bahagian Mopics. Okay, bila datang kat sini, sekarang ni kita dah tak tahu dah. Okay, dia nak pergi dekat type 1 ke ataupun type 5. Okay, bila kita entry kat sini type 1, kita sell. Lepas tu trendline ni dia pecah. Body candlestick tu dia pecah kan. Lepas tu dia naik lagi. Naik. Dekat sini kena baru dia turun. Okay. Sebab tu saya cakap dekat sini kita tak tahu sama ada nak pergi atas ataupun yang bawah. Okay, bila dia dekat tengah-tengah ni, dia terus touch 2 trendline ni. Maksudnya type 5 dengan type 1 ni dia touch pada waktu yang sama. Okay, bila dekat tepi ni dia slow datang naik sampai atas baru dia turun. Okay, itu dipanggil Mopics and low momentum. Low momentum ni biasanya dia akan naik, dia akan terus slow baru terus turun. Okay, kita dah dekat chat Kita dah dekat chat. Sekejap. Daily. Cantik sikit. Okay. Ni first dia saya akan cari setup yang betul-betul cantik lah yang jadi Saya tunjuk yang cantik. Sekejap, weekly.
Okey. X dia kat sini. Ini kita punya last pip. Tapi bila dia datang, bila price ni datang, dia dekat sini. Dia dah jauh sikit dah. So bila dah jauh sikit, kita tak tahu dia nak ambil yang ni ke ataupun nak ambil yang ni. Okey. Tapi price ni dia turun jauh sikit. Tapi yang ni dia tak ambil pun. Dia ambil yang atas je. Nampak dia keluar atas kan? Dia keluar kat dalam trendline. So setup ni adalah setup trendline yang ini. Ini trendline type 2 dengan type 1. So kita dapat X tu kan. Kalau price tu dia tengah turun kat sini, macam ni kan. Dia ada possibility dia terus naik macam tu, laju. Tapi bila dah jauh-jauh makin lama makin jauh kan, dia jadi macam ni kan. Macam ni pun boleh jadi, nampak. Turun-turun dah pecah. Let's say lah yang ni tak ada kan, ada turun-turun pecah. Sebab dah terlalu jauh dengan trendline tu. So elakkan. Kalau boleh, cari X tu yang betul-betul price tengah datang, dia tepat dekat yang X ni. Okay. So sekarang kita cari contoh yang betul-betul dapat tepat. Kita cuba cari. Tapi nak jumpa tu susah juga. Kita cuba Okay. Sekejap. Cari dekat sideway. Sideway semalam. Type 1, type 5, type 2. Okey ni. Type 5, type 2. Type 2 dengan type 5. Okey, dekat line chart nampak nampak tu. Type 2 dengan type 5. Okey, lepas tu kita dapat yang X ni. Ni. Type 5, type 2. Okey, lepas tu X tu dekat sini. Ni. Ni di kawasan last pip. Okay, yang floating yang rendah. Ni kalau dapat macam ni, saya cakap tekan lah. Okay, sebab dia betul-betul dapat dekat tempat yang agak dekat lah dengan tengah-tengah tu, dekat X tu. Ini yang lebih bagus untuk entry. Okay, tapi perangai manusia ni bila dah main trendline ni, dia dah dapat yang macam ni. Lepas tu dia gatal, dia tarik yang ni, lepas tu tarik tarik yang ni, contohnya dia main tarik lagi. Okay, kalau nak dapatkan X ni, dah dapat dua macam ni, okay biar je. Ini tak payah tarik dah. Jangan tarik dah. X ni biar dua je, jangan tiga. Okay, lepas tu lagi satu. Ini padam. Padam. Okay. Kita ada tiga tadi kan? 1, 2, 3. Okay, sekarang ni poin ketiga ni anggap tak ada lagi sebab kita nak entry. Okay. Poin 1 dengan poin 2 tak boleh guna poin yang sama. Okay. Contohnya macam contoh macam ni kan. Contoh ni contohnya tau. Contoh ni ada type 2. Lepas tu kita ambil tak boleh ambil kat sini. Tak ada point. Tak apalah saya ambil lah. Type 2, lepas tu yang ni pun type 2. Ini contoh kita nak tarik, nak dapatkan X ni. Kita nak dapatkan X. Tapi sekarang ni, ini poin pertama.
Ini point kedua. Ini point pertama, ini point kedua. So dekat mana dia punya X tu? Dekat point kedua kan? Tapi sebenarnya X ni kita nak untuk point ketiga. Kita nak untuk dia, bukan untuk point yang lain. So bila kita guna point yang sama, X tu kita tak dapat. Sistem kita tak dapat. Okay? So elakkan guna point yang sama. Trend line tu elak gunakan dekat point yang sama. Okay, contoh lagi macam ni. Dekat sini lah. Contoh ni point 1, point 2. Lepas tu satu ni dua. Macam ni. Ni tak boleh. Nampak yang satu dulu kat sini, satu kat sini, dua kat sini. Tak boleh. Sebab yang cium ni, kita nak dia dekat sini. Nak cium dia dekat sini. Untuk yang ketiga. Bukan untuk yang kedua. Okay. So nak pakai keys, pakai macam ni. Tak kisahlah pakai trend line type 1 ke, type 2 ke, type 5, type 6, type 7. Pakai je mana-mana. Asalkan dapat keys tu. Okay. So kalau plus tu yang masuk dekat tengah, itu adalah korang punya rezeki lah, sebab tak semua orang boleh jumpa ni. Biasanya dia akan jumpa kat tepi-tepi ni. Dekat sini, betul-betul sharp kat tengah ni, sangat susah dapat. Okay, saya pernah jumpa hari tu yang betul-betul cantik dekat je. Saya ada post kat IG tu. Sekejap. Mana? Ni. Fine. Ni type 1 ni. Type 1 dengan type 2. Nampak? Ini cantik. Dia betul-betul dapat kat tengah ni. Ini yang kita nak. Ini yang kita nak. Kita tak nak tepi-tepi ni, tak nak. Nak dapat yang tengah ni. Okay. Lepas tu dia ada confluence pula dengan ni kan. Ada apa SNR. So bila touch je, full margin saja. Okay. Sebab tu lah saya boleh confident. Kenapa saya nak entry kat situ semua, sebab trendline je. Dia bukan sebab saya makin betul SNR ada yang cover tak. Saya punya entry semua dekat trendline. Saya tak akan entry betul-betul dekat zone tak. Saya entry dekat trendline. Okay. Cukup 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, boleh. Siapa tak faham? Sebab dia bukan soalan je. Sebelum kita habiskan kelas, ada satu lagi. Okay, siapa tak faham daripada first sampai dah trendline case? Okay, cepat. Saya ulang balik. Mau tanya? Okay. Itu kalau narik trendline, dia di tengah, dia meskipun agak ramai, itu masih oke ya? Maksudnya? Ada banyak trendline? Bukan, maksudnya aku kadang-kadang melihat kalau yang best itu, ya sorry ini sih aku menurutku ya. Tak apa cakap je. Kadang-kadang kalau dia lagi sideways itu kan candle-nya kan deket-deketan tuh. Okey, dekat-dekat macam mana? Okey. Sekejap. Ada dekat yang 15. Sekejap. Mana ke tadi? Okey, contoh kat sini. Dekat-dekat ni. Okey, contoh macam ni. Okey, dekat-dekat ni. Macam ni. Betul. Okey. Kalau kayak gitu masih oke ya itu ya. Okey je. Okey, trendline ni. Okey, saya habiskan terus lah. Iya. Okey, trendline ni dia ada cara dia nak pakai. Okey, ni last trendline distance. Ini sangat penting kalau kita pakai trendline. Dan kita kena make sure setiap kali kita tarik, kita kena make sure benda ni. Okey, dia ada 3. Okey, saya fikir sekejap.
Kalau kita pandai pakai trend line sahaja pun tak guna juga. Kalau kita main tarik M tak guna juga. Dia ada cara dia. Okey, 1, 2. Okey, ni semua 1, 2, 3. Ni trend line Point 1, point 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okey, yang pertama ni adalah yang paling low risk. Second adalah medium risk. Yang ketiga ni saya tak akan entry. High risk. Okey, distance ni dia punya jarak. Dia punya jarak di antara point 1 dengan point 2 dengan point ketiga. Ni jarak dia ni. Okey. Contoh kat sini. Yang tadi kita tarik ni. Kejap. Okey. Point 1 dengan point 2 dengan point 3. Tengok dia punya jarak ni. Kalau lebih kurang sama, ini adalah low risk. Oh, ya. Low risk ya. Setiap kali tarik trend line, mesti kena tengok dia punya jarak ni. Jangan terus tarik tak. Okey. Apa yang akan jadi kalau kita terus tarik? Okey, contoh sekejap kita buka macam ni. Okey, contoh. H4 sekejap. Ni tak nak. Tak nak. Okey, dekat sini. Contoh Okey, kita tarik trend daripada sini sampai sini. Okey, ni point pertama, yang ni point kedua, yang ni point ketiga. Ni trend line apa? Trend line type 1. High risk. 1 Ya. Nampak tak ada punya jarak? Ni first dengan second jauh, 2 dengan 3 dekat. Ini memang saya takkan entry. Takkan. Benda ni pada saya memang mustahil untuk kita entry. So sebab tu saya cakap, sentiasa tengok dia punya jarak. Tak kisahlah benda tu dia dekat ke ataupun jauh, tapi tengok jarak point 1, point 2 dengan point 3. Tengok benda tu je. Okey, melainkan trend line keys. Okey, contoh trend line keys. Trend line keys. Okey, first kita dapat yang macam ni, cantik. Okey, lepas tu yang second kita dapat yang macam ni. Sekejap. Kita dapat yang macam ni, high risk. Ini tak apa. Sebab dia ada support yang low risk. Ni tak apa. Okay, jangan guna satu trend line untuk jarak yang ni. Ni jangan. Sampai entry, dia bagi tahu dia entry ni saya maki. Sebab yang ni memang saya tak guna. Bukan saya tak guna, saya memang takkan entry kalau satu trend line yang betul-betul distance dia jauh. Point 1 dengan point 2. Okay. Sebab biasanya yang ketiga ni, yang high risk ni, dia biasanya kita lawan trend. Dia tengah turun kan. Lepas tu dia macam ni. Trend line macam ni. Ni. 1, 2, 3. Ni jangan. Sebab kita lawan trend. Yang kita nak adalah jarak yang sama. Okay. Ni. Sebab semua orang boleh tajuk trend line. Tapi tak semua orang yang dapat tahu mana yang boleh pakai, mana yang tak boleh pakai. Okay. So, sentiasa tengok dia punya jarak. Okay. Lepas tu yang kalau medium risk ni dia bagus untuk guna satu macam untuk pair yang slow tau. Untuk pair yang slow. Okay, contohnya medium risk ni dia akan buat macam ni. Ni contoh sini dia buat breakout. Dia turun. Dia main ke bawah ni kan. Ni. 1 tahun. Alhamdulillah. 1 tahun. Dia main kat bawah ni. Naik, turun.
Ni. Ni tak apa. 1 dengan 2 dia dekat, 3 dia jauh. Ni okey. Tapi dia medium risah untuk kita entry. Tapi biasanya seeloknya lah mesti kena dapatkan dia punya support. Ada sokongan. Ni. Dia mesti dapatkan case ni. Okay. So macam hari ni. Okay. Kita tengok Sekejap. Tadi kat mana tadi? Ni tadi Okay. Sekejap kita tengok ada tak trendline yang support dia. Kita cari. Jangan enter semata-mata pakai SNR je. Tu. Satu lah. Sekejap Uish. Julian. Kenapa dia tak nak naik atas ni? Fine. Okay, kita tengok dia naik ke dia terjatuh. Okay, tadi apa dia? Challenge key dia. Okay, challenge keys ni dia tak semestinya guna satu time frame. Tak semestinya. Okay, let's say lah kita ada yang ni dekat entity. Lepas tu kita jumpa satu ni je. Satu trendline kan. Satu trendline dekat entity. Okay, untuk dapatkan keys tu, kita boleh je buka time frame lain. Dekat M15 ataupun H1 ke untuk dapatkan keys. Okay. Dia tak semestinya guna satu time frame. Kalau guna satu time frame, tapi sebenarnya satu time frame yang sama adalah yang lagi better. Kita untuk cari sokongan tu, kalau tak ada sangat, baru buka time frame yang lain. Okay? Cepat, siapa ada soalan? Mananya bang? Apa reason kemarin belum cerita masalah Reason apa? listriknya catnya warna hitam putih. Warna cat. Warna saya punya ni, cat saya hitam putih. Kenapa? Saya punya cat hitam putih sebab saya marking SNR. Saya cari yang ada ISL. Bukan saya marking candle. Bukan saya marking angle. Okay, macam contoh contoh yang atas ni. Okay, yang atas ni. Saya akan terus tarik yang ni. Sini contoh. Sebab saya terus tengok benda ni. Ni dengan ni. Dia pecah ni, saya terus tarik yang ni. Jadi biar lebih jelas saja ya. Betul, dia lebih jelas. Dia sebenarnya lagi bagus semua ni sama. Tapi sebabkan saya punya cat hitam putih macam ni, sebab saya bezakan dia warna, sebab saya nak tarik trend line. Ya. Macam trend line kan kena letak dekat atas body kan. Macam ni kan. Kalau saya buat semua hitam, macam mana saya nak bezakan dia? Cumanya saya punya yang ni, yang apa ni? Dia punya jarum ni, dia punya shadow ni, ni warna yang sama. Sebab saya nak bezakan dia punya ISL je. Sebab kalau kita marking angle memang kita kena ada colour. So nampak cantik sikit. Tapi disebabkan saya punya marking pakai ISL, sebab tu saya pakai black and white. Okay. Terus soalan lagi? Soalan lagi. Cepat, ada 20 minit lagi. Sebelum ke 12.
Iya. Cepat-cepat. Kan kemarin ada bilang kalau Hmm. marking itu untuk ISL-nya 2 ke kanan nggak dapat, cari 2 ke kiri, ada contoh nggak? Kalau dua kanan tak dapat. Ya. Okey. Seumur hidup saya tak pernah lagi tak dapat. Oke. Ah, Nggak ada ya udah. Terus untuk cara precise zone-nya gimana supaya nggak terlalu besar gitu, Bang? So precise esok precise. Oh, Precise kat multi time frame. Multi time frame ni multi time frame dia punya topik sikit tau. Multi time frame dia. Topik dia sikit je. Ada yang 3 macam tu je. Tapi explain saya yang buat 3 ni habis. Saya kena explain banyak. So saya banyak bercakap lah sikit esok. Saya banyak sembang sikit. Sebab saya nak bagi faham dekat multi time frame. Sebab multi time frame ni dia ibarat macam adik-beradik. Dia adik-beradik tapi diorang kena bersatu. Dia kena saling tolong-menolong. Barulah kita dapat set up. oke. Okey, cepat-cepat lagi cepat. Saya tengah main. Tapi kenapa dia tak naik atas ni? Cepat tanya lagi. Ada 20 minit lagi. 28 minit. 12. Cikgu, cara yang paling baik untuk buat backtest trendline ni macam mana? Ni bagus kat soalan. Okey, dulu masa saya full buat backtest trendline ni, saya buka M5 tau. Okey, M5 ni dalam satu hari kan ada 24 jam kan. Okey, saya spend sehari dalam 15 ke 18 jam untuk tengok chat. Okey, 15 ke 18 jam sehari saya spend dekat M5. Apa yang saya buat, setiap kali structure yang dah siap, saya terus tarik trendline. Apa yang saya nampak, saya tarik. Okey, contoh macam ni. Kat sini kan. Okey, contoh. Dia tak kisahlah saya tak tahu fail ke, tak apa, tarik je macam ni. Apa yang kita nampak, tarik je. Macam ni. Okey, sebab apa? Okey, trendline ni, dia tak semua orang sama. Okey, contoh. Saya nampak yang ni. 1, 2, 1, 2, 1, saya nampak yang ni. Okey, mungkin orang lain dia akan tarik yang macam ni. Tarik yang macam ni. Dia nampak yang ni. Dia tak sama. Okey, mungkin saya tak kat sini, saya dapat daripada sini, type 1. Okey, mungkin orang lain dia akan dapat daripada sini, type 2. Tapi kita dapat entry yang sama kat sini. Mata kita berbeza, tak sama. Tapi untuk saya buat backtest, untuk saya mahirkan trendline ni, saya buat macam ni dekat M5. Setiap kali dia siap structure je, okey tengok okey. Dia structure macam ni kan. Okey, let's say lah, okey lagi seminit. Dia tutup kan. Okey, saya akan terus tarik macam ni. Okey, bila saya terus tarik, contoh dia naik kan, dia pergi kat sini, sistem ni, dia turun. Entry lah kat sini. Tapi masa saya buat backtest, saya tak entry. Kalau saya entry pun, saya entry kat demo. Saya tengok, saya entry, okey naik tak? Terus tarik kat sini pula. Ada trendline type 1 lagi kan. Di sini sell. Dia makin lama, kita dapat tahu tau. Dekat mana boleh sell, kat mana boleh entry, kat mana tak boleh entry. Daripada M5 ni je. Sebab setiap time frame, dia akan buat benda yang sama. Dia naik turun. Tapi siapa yang belajar pasal teori, dia tahu benda ni. Di teori ni ada 3 je. Tapi saya tak ingat lah, saya Google je. Saya Google je untuk korang. Saya ada apa ni? Tak ada apa. Risau tak? Korang saya Google.
Tak ada apa. Hey. Okay, sekejap Google. Untuk teori ni. Sekejap. Mana nama dia? Accumulation, distribution, accumulation. Benda ni dia dua teori ni dari tiga. Satu, kita panggil dia uptrend. Tapi dia nama dia ni accumulation, distribution tapi saya tak mahir sangat benda-benda ni. Okay, dia satu uptrend, sideways, downtrend. Okay, dia akan buat tiga benda ni je dekat semua time frame. Dia tak akan buat benda lain. Tiga benda ni je dia akan buat, berulang. Okay. So daripada situ, bila kita tarik trend line ataupun kita market SNR kan, contoh kita market kan, okay. Tarik je. Tarik je macam ni. Lepas tu bawah ni kita jumpa, kita tarik macam ni kan. Sekejap macam ni. Tapi setiap kali apa yang kita tarik tu mesti kena ada breakout. Tak boleh je terus tarik. Okay. So bila tarik. Lepas tu kita tarik trend line. Lepas tu tarik lagi. Lagi macam ni. Contoh kan. Tarik je. Apa yang kita nampak tarik je. Tapi kat mana price tu datang, sama ada boleh entry ataupun tak, kita akan dapat jawapan masa kita backtest. Okay, contohnya satu kat sini. 1, 2, kita pun nak buy kat sini. Okay, tapi kenapa dia fail? Okay, lepas tu kita check balik. Kenapa dia fail? Sebab dia dekat sini clear. Sekejap nak bersin. Clear apa? Nak apa? Sorry, nak bersin. Nak apa bang? Bersin. Apa itu bersin? Bersin, batuk. Macam batuk. Okay. Okay, kat sini. Okay, kenapa tak boleh entry kat sini? Tapi kita ni ada cara type 1. Type 1, 2, 3. Kita nak buy. Okay. Bila kita buat backtest, kita tengok kenapa dia pecah. Okay, kenapa dia pecah? Okay, kat sini sebenarnya dia clear. Tak ada roadblock. Heavy yang clear. So bila clear, dia mesti kena pergi dekat support. Mesti kena pergi dekat support dekat SNR. Baru kita boleh entry. Dia bila kita buat backtest lama-lama kita akan dapat benda ni. Dia lagi satu pattern macam ni. Dia turun kan. Lepas tu dia naik, dia tak nak turun dah. Lepas tu kat sini yang saya cakap semalam, yang orang-orang bagi sell, short sell kan. Tapi sebenarnya kita boleh buy. Kita tahu dia naik. Sebenarnya roadblock ni dia ambil dalam masa yang sekejap saja. Dia tahan, lepas tu kita jalan. Dia tahan, jalan. So biasakan buat backtest. Tapi saya buat backtest dulu sebelum betul-betul saya jadi full time. Memang saya tengok sehari 15 jam ke 18 jam sehari. Kalau wife saya boleh cakap dengan korang ni, dia boleh cakap dulu saya punya buat backtest macam mana. Sebab saya kalau sebab kita nak trade tau, bila kita nak trade ni sebab saya memang full time trader. So bila kita dah niat nak jadi full time tu, kena buat betul-betul lah. Dia tak boleh lah macam kita belajar lepas tu setup tak jadi lah, lepas tu duit habis lah, lepas tu give up. Dia jangan macam tu. Dia sebab kita dah start, lepas tu duit pun dah banyak melingkup dalam trading kan. Dia jangan stop. Jangan stop sebab tak ada duit. Dia kalau boleh, bila tengah tak ada duit tu, time tu lah sebenarnya Tuhan nak uji kita untuk kita buat backtest. So kita belajar kan. Sebab saya memang betul saya pernah loss amount yang besar, amount yang kecil tu saya pernah loss. Tapi daripada situ saya belajar, saya punya kesilapan. So apa yang saya belajar, saya tak full margin. Saya fikir masa depan, nak trade tu dia biar macam okay, hari ni deposit dalam $100. So saya tak expect pun dalam minggu ni saya akan dapat $200. Tak. Kalau saya dapat $110 pun dikira saya punya profit. Untuk minggu tu kan, at least saya profit. Okay. Okay, cepat. Ada soalan lagi? Okay. Tapi betul lah, backtest ni memang betul backtest ni memang betul-betul mahirkan kita kalau betul-betul kita buat.
Dia backtest ni dia tak payah tunjuk orang. Tapi backtest saya ada je, saya tunjuk kat sini. Kat belakang sekali. Ni backtest. Yang saya tunjuk ni semua backtest. Tu nampak 66 minggu yang lepas. Ni semua backtest. Ni bukan apa ni? Bukan akaun je, akaun demo. Semua demo. Sebab tu saya buka je sebenarnya. Semua akaun demo. Saya backtest. So makin lama dia akan dapat. Mesti akan dapat. Okay. Alah, relax je. Dia kadang dia dalam trading ni dia take time sikit. Dapat duit. Okay. Okay, cepat. Habis 10 Buy, minit je. tekan buy. Saya dah tekan tadi. Korang tak nak tekan? Saya tekan juga. Saya dah cakap saya buy ni. Saya dah tekan cikgu. Udah. Full margin cikgu, full margin. Oi, jangan. Nah, 30 pip lah. Saya boleh claim Saya boleh claim saya sifu signal provider. 30 pip. Opai 10 pip aja Opai 10 pip. Okay, esok saya bukan stay kat KL tau. Saya stay kat Ipoh. Esok saya pergi KL sebab ada meeting dengan broker. Sebab sebenarnya saya dah dapat approach daripada 3 broker show buat IB. Okay, sebab saya tak nak buat IB sebab satu, saya tak suka bagi signal ke orang. Sebab saya tak suka orang maki saya. Sebab tu saya cakap tadi, saya tengah buy. So korang faham je lah. Nak buy je lah. Sebab saya tak nak suruh korang buy. Esok saya pergi KL, esok kita punya kelas pun saya dekat Airbnb. Saya ke Airbnb saya mengajar korang. Kenapa? Kelas kenapa? Esok mau ke KL lalu? Ada meeting dengan broker. Enggak. Untuk kelasnya tetapkan jamnya? Untuk kelas besok? Untuk kelas macam biasa je. Tetap jamnya ya? Jalan je. Tak apa, saya kat mana-mana pun boleh je. Okey, cepat. 8 minit lagi. Apalah korang yang tak nak borak dengan saya. Boleh lepak sekali ke cikgu besok? Boleh. Esok datang. Lepas habis kelas datang. Pukul 12 habis kan? Datang. Boleh je. Alah, saya sempoi lah. Mana ada sombong-sombong. Saya bukan jenis yang lepak-lepak PV, mana ada. Tak ada lah. Saya bukan orang macam tu lah. Stay KL sampai bila tu? Hari Jumaat pagi balik. Saya tidur sana pun sebab sebab kelas lah. Kalau saya balik petang tu penat, nanti saya tak larat pula. Nanti saya tidur sana. Nanti saya free, saya roger. Nanti boleh saya free, je. saya roger cikgu. Boleh. Boleh roger. Saya ada esok saya tidur dekat apa ni? Dekat Damansara. Oh, okey. Saya dekat Damansara Damai. Dekat ada. Dekat sangat lah. Sebab sebelum saya pindah Ipoh tu saya stay dekat dekat Mutiara Damansara. Oh, Sorry. Bukan Mutiara, Sunway Damansara, di sebelah je. Sebelah je. Sebelah je. Okay, mari kita lihat. Saya tak tahu lagi. Cikgu. Okay, trendline tu kalau dah tarik tu, poin ketiga tu, price sampai kena trendline tu, entry je kan? Di atasnya kalau sell, di bawahnya trendline. Tak boleh FOMO. Cuma nak hold tu kena tunggu candle tu close lah kan? Betul. Okey, jap. Saya bagi satu contoh yang sideway lama jap. Jap Okay, yang macam ni ini sideway lama. Ni ada 1, 2, 3, 4. 4 candle kat atas ni. Dia masuk turun. Lepas tu dia naik. Okay, ni. Ini sebenarnya kita boleh anggap dia fail sebab dia dah pecah.
Ni dah pecah. Okay, tapi macam mana kita nak pastikan dia nak turun ni, dia kena masuk balik tau. Dia kena masuk balik. The next kira tu kena masuk balik. Baru kita boleh hold. Okay, setup ni, dia jalan. Okay, tapi yang ni anggap je yang ni dia kat bawah. Anggap je kat bawah. Okay, setup ni, biasanya, bila dia datang touch kat trendline ni, saya akan entry 2 touch je. Okay, Apa? contoh, kena dua sentuhan, 2 touch. Okay, ni Okey. candle yang pertama, ini candle yang kedua. Okay, dua-dua dia touch trendline. Okay, trendline yang ketiga, dia datang. Ini saya tak entry dah. Okay, contoh yang macam sekarang ni. Okay, ni yang pertama, kedua, ketiga, keempat. Okay, 3 dengan 4 ni saya letakkan layer dah. Saya layer dekat 1 dengan 2 ni je. Sebab 3 dengan 4 ni bila datang kat trendline yang sama ni, dia ada possibility boleh pecah dekat sideway tu. Ni sideway ni. Dengan sideway kat lower time frame. So elakkan benda tu. Saya akan entry dekat yang pertama dengan yang kedua ni je. Okay. Biasanya dekat trendline ni, sebab apa saya cakap tak ada confirmation? Tak ada confirmation. Okay. Biasanya dia datang dua macam ni sebab dia dekat lower time frame dia buat apa? Cuba teka. Ini yang kedua. Yang ni pertama. Yang pertama, ini yang kedua. Okay. So bila kita dapat entry dekat trendline ni, sebenarnya kita entry yang paling atas tu. Okay. Second candle ni dia datang balik sebab dia nak pullback. So entry lagi kat sini. Entry lagi. Okay, so dapat entry atas satu, entry bawah ni satu. Lepas tu kalau datang balik sekali, sebab tu saya tak entry dah. Tapi kan itu jadi trendline lagi. Ya, trendline ni dekat time frame ni. Dia apa? Entity. Trendline ni dekat entity. Tapi saat Kan ini dekat lower time frame. di low time frame-nya kan juga ada TR itu yang apa? Macam mana? 666. Ni, daripada sini. Iya. Tarik sini. Iya. Ni, macam ni. Ah. Boleh je nak entry dekat time frame ni, tak ada masalah. Tapi Ah. sebabkan saya entry setup ni dekat entity. Oke. So bila entity saya tengok, saya entry, saya akan monitor dekat M15 dengan entity. Dua time frame je saya akan monitor. So dekat lower time frame ni saya dah tak tengok dah. Mungkin yang structure ni dekat M1 ataupun M5, lebih kurang macam tu lah. Contoh So yang ni saya dah tak tengok. Saya dah tak tengok dah structure ni. Tapi saya tahu bila dia datang balik tu sebenarnya dia punya pullback. Okay, kita tengok trendline yang terus jalan Trendline yang test terus jalan. Tapi biasanya trendline ni dia mesti akan datang dua macam ni. Dua macam ni, nampak kan? Ni tak datang ni. Dua. Ni nampak kan? Lagi mana? Dua macam ni kan? Ni. Yang satu ni pullback ni. Pullback. Ni dah masuk, dia dah buat macam ni. Turun, lepas tu dia pullback. Boleh dia turun. Kita kena buat expectation macam tu sahaja. Tak boleh macam bila kita entry dekat H1 kan, nak buka sampai M1, nak tengok structure kan. Boleh je. Sebab ini adalah confirmation untuk dia turun kan. Tapi untuk yakin diri kita ni, untuk sampai ke bawah ni, kita monitor dekat time frame yang sama je. Sebab kalau kita buka bawah lagi, dia dah jadi macam alamak, tak yakin lah nak hold. Tak yakin lah nak hold. TP lah 20 pips. Tak nak macam tu, tak best. So kalau nak entry tu kena, insyaAllah kena yakin. InsyaAllah ada sampai bawah. Okay, sekejap. Saya tak ada trendline yang ni. Okay. Panjang lah. Okay ni. Ni high list
Okay, tengok kan dia touch ni kan, dia touch ni dia touch, nampak dia datang balik. Dia datang balik, dekat lower time frame dia buat ni lah ni, pullback ni pullback dia untuk yang ni. Sebab tu datang balik, baru dia nak turun. So bila entry trend line ni, kalau dia datang balik biar je, jangan takut. Tapi kita kena make sure body tu kena kat bawah ni, tu je. Barulah tunggu next candle jalan. Barulah TP. Jangan dekat sini dah TP. Kat sini baru 20 pip dengan TP. Tunggu turun kan, baru TP. Kalau TP kat atas ni macam nak kaya. Sebab tu saya jumpa ramai orang Sebab tu saya jumpa ramai orang yang jenis trade letak SS sampai 40 pip, 50 pip, 60 pip, tapi TP 20 pip. Jangan macam tu, tak best. Dia tak boleh konsisten tau. Tak boleh konsisten kalau macam ni kita cara macam ni kita buat. Sebab sepatutnya floating biru tu yang kita nak biar lama. Floating merah tu yang kita nak kena cut loss yang cepat. Floating biru tu kita biar lama. Biarlah dia running 1000 USD, 2000 USD kat atas tu kan. Biar je dia running. Tapi kita kena yakin, dia akan sampai bawah ni. Akan sampai dekat sini. Barulah TP. Okay, selagi turun kan. Turun macam ni, turun naik. Ni jangan takut. Ni macam adalah setup sell. Sebab kita yakin dia akan sampai bawah ni. TP semua. Yakin je. Trade ni kena yakin. Dia tak boleh gamble. Masuk, TP 10 pip. Jangan. Okay? Okay, cepat lagi. Last. Satu lagi. Siapa ada soalan? Saya record ke tak tadi? Sudah. Dia lupa. Saya record Udah tadi? Iya, awal-awal record saya. Ada. Oi. Seram. Sebab semalam saya record. Lepas tu saya tunggu apa ni? Zoom tu hantar email tau. Cakap, alamak lambat Kalau tak ada kan mati aku kena maki. Lepas tu pukul 2 pagi baru dia hantar email. Sebaik ada. Okay. Siapa nak homework? Saya bagi homework sekejap. Siapa nak buat tapi macam yang hantar hari ni siapa? Andrew dia cabut. Bukan. Dia hapus, Sir. Dia cabut. Aku masih belum pandai tarik engulfing ya. Dia cabut hantar kat saya pukul 11 pagi tak silap. Betul tak? 2 pagi Ya, Dia hantar awal. pagi. Hantar pagi terkejut kat tadi. Awalnya cepat Saya terus Rajin. Tak apalah, bagus lah macam tu kan. Okay, sebab dia tak nak kita lupa. Okay, notes lah, buat notes. Satu, lepas tu buat confluence. Confluence SNR dengan trendline. SNR, lepas tu mesti kena ada trendline. Buat tu. Kalau nak buat ni, buat H1 ke atas. H1 ke atas. So H1 ke atas ni banyak sikit dapat duit. Kalau macam tadi kita main dekat M5, kat M15 kan, dapat 20 pip, 10 pip lah. Okay, buat confluence, SNR dengan trendline, buat daripada type 1, type 2, type 2, type 5, type 2 tak payah. Type 6, type 7, type 2 trendline case. Buatlah, tak kisah, satu screenshot pun boleh. Screenshot. Sebab dia bila buat homework ni, dia sebenarnya back test. Kita buat back test. Sambil-sambil buat homework kan, kita tengok chart tu. Saya punya back test, saya boleh tunjuk lah, nanti saya hantar gambar. Saya punya back test, saya print, lepas tu saya compile. Berapa banyak saya dah buat dulu masa zaman-zaman saya buat back test kan. Saya buat, saya print. Lepas tu saya ulang kaji kat situ. Lama-lama chat ni dah jadi macam kawan lah. Okay. Right, jom screenshot dulu. Screenshot dulu sebelum habis kelas.
Okey, cepat. Semua screenshot Jangan ulang balik Udah. Okey, udah Sabar. Okey. Oke. Okey. 1, 2, 3. Okey, dah Okey, next confluent. Okey, 1, 2, 3. Tunggu. Oke. Okey. Okey, jap. Okey, type 1. 1, 2, 3. Bentar, temanya belum selesai update. Bentar, tunggu. Oke. Okey. Type 2. 1, 2, 3. Tunggu. Oke. Okey, type 3. 1, 2, 3. Oke. Okey, type So, 5. type 4 itu apa tuh, Bang? Nggak ada type 4. Hah? Type 4 emang nggak ada. Ni type 5? Type 4. Type 4 tak ada. Type 4 tak wujud. Oke lah. 411. Sebab nombor Aku udah duga tuh. 411. nombor Bahaya itu. 411 bahaya itu. ya. Dah Ya. Type 7. Okey dah. Dan case. Okey. Okey ni. Distance. Okey, last. Saya rasa kan apa ni? Semua orang kena buat homework lah. Okey, okey. Okey, kita punya last hari Jumaat kan? Jumaat last kelas. Okey, sebab saya kan ada record kan, recording. Okey, siapa nak recording ni kena buat homework. Daripada kelas pertama sampai kelas ke-9. Aku dapat dong. Siapa buat ni, saya bagi. Bagus tapi itu sih. tapi benda ni untuk kebaikan kita lah. Kebaikan. Okey, so siapa nak kena buat. Sir, Hantar- mau tanya. Apa dia? Itu homeworknya apa tulisannya? Confluence SNR NTL H1 ke atas ya time frame-nya? Time frame H1 ke atas. Dia Confluence ni dia mesti kena ada SNR lah. Macam kita belajar SNR semalam yang pasal breakout apa semua kan. Mesti kena ada. Lepas tu baru boleh tajuk trendline untuk entry. Okey? Siap. Okey. Mantap. Okey, so siapa nak recording ni kena buat homework semua. Tak kisahlah hantar lambat ke cepat. Siapa yang tak hantar tak bagi. Okey. Buat homework tak ada recording. Tak dapat recording. Kalau yang trendline masih paham, Sir. Yang kemarin aku rada mumet itu. Kemarin tak tahu lah. Tak apa, tengok je lah balik nota. Iya. Buat aja, nanti keliru kan dikoreksi, Mas. Betul. Nak pecah pun tak tahu nak pecah. Ke bawah, Sir. Kayaknya, Sir, itu, Sir. Saya letak SL kat sini. Aku nge-sell tadi. Barusan. Sebab tak ada trendline yang betul-betul cantik dekat sini untuk kita buy. Letak SL. So ni kita masuk sekadar pakai Zoom. Okey. Di besok. Jangan saya nak stop recording. Siap.